اللهم يسِّر ولا تُعسِّر، اللهم يسِّر ولا تُعسِّر، اللهم يسِّر ولا تُعسِّر. اللهم صلِّ على سيدنا محمد، وعلى آله وصحبه وسلَّم، اللهم صلِّ على سيدنا محمد، وعلى آله وصحبه وسلَّم، Allahumma salli ala sayidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam amma ba'd Alhamdulillah syukur ke Allah Subhanahu wa taala kerana dengan limpah kurnia rahmat kasih sayang dan inayah daripada Allah Subhanahu wa taala Alhamdulillah pada malam yang penuh berbahagia ini kita semua diberi kesempatan dan keizinan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk sama-sama berada di sini dan mengikuti kuliah ataupun ceramah kita pada malam ini yang mana ditaklifkan saya satu tajuk yang agak besar iaitu Freemason. Mungkin sebelum ini di kalangan muslimin muslimat Daripada kalangan ahli-ahli qaryah -ahli ataupun jemaah sekalian. Ada di antara yang sudah mendengar perkataan ataupun kalimah Freemason. Bahkan mungkin di hadapan saya lebih jauh ada yang mula sudah memahami apakah sifat-sifat, karakter-karakter yang dipunyai oleh Freemason dan mungkin juga jauh lebih mungkin sudah ada yang begitu mengenal mengkaji menganalisis maklumat-maklumat yang berkaitan dengan apa yang dikatakan sebagai freemason bila kita nak membicarakan tentang satu perkara ataupun satu tajuk yang cukup besar tidaklah memadai bagi kita untuk terus terjun ataupun mencari sesuatu perkaitan pada dasarnya hendaklah kita sebagai seorang yang nak mengkaji, mengetahui, memahami walaupun bukan secara detail, sekurang-kurangnya di manakah sumber-sumber asal, di manakah dia berpunca ataupun apakah perkaitan-perkaitan yang boleh kita hubung atau kita relate untuk dibawa ke tajuk kita malam ini iaitu Freemason. Dengan bahasa yang mudah juga bila sebut Freemason pastinya dia ada terkaitan antara apa yang dinamakan sebagai Yahudi. Dan bila sebut sebagai Yahudi pasti ada terkaitan dengan kitab-kitab utama yang dimiliki oleh mereka. Jadi pada malam ini sebagai asas bila kita nak mengenali watak yang paling penting yang menjadi tonggak kepada freemason tidak lain dan tidak bukan ialah yahudi dan bila dia disebut sebagai yahudi pasti juga mereka mempunyai pegangan-pegangan akidah-akidah tertentu walaupun kita umat Islam meyakini bahawa kitab-kitab yang pernah diturunkan kepada para nabi dan rasul sebelum ini kecuali yang diturunkan oleh Allah Subhanahu wa taala kepada junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam Al-Quran itu tetap rapi kukuh dan terjaga. Kita tahu pernah diturunkan apa yang dinamakan suhuf kepada Nabi Adam, pernah diturunkan apa yang dinamakan suhuf kepada Nabi Idris alaihi salam apa yang dinamakan suhuf kepada Nabi Syis alaihissalam apa yang dinamakan suhuf kepada Nabi Ibrahim alaihissalam dan pelengkap kepada suhuf-suhuf tersebut untuk memandu manusia ke arah akidah yang lebih baik ke arah syariat yang lebih baik ke arah adab dan etika yang lebih baik dalam erti kata berakhlak dengan akhlak yang murni Allah menurunkan empat buah kitab yaitu Taurat menerusi Nabi Allah Musa, Zabur menerusi Nabi Allah Daud, Injil menerusi Nabi Allah Isa dan Al-Quran sebagai pelengkap kepada semua suhuf dan kitab tersebut, yaitu Al-Quranul Karim kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Walaupun demikian, dalam pemahaman sejarah kita Taurat dan Injil sudah parti telah diselewengkan telah pasti telah dikeronyokkan oleh Yahudi-Yahudi yang mana mereka ini kadangkala ada yang menyembunyikan beberapa perkara penting yang telah digezetkan oleh Allah Subhanahu wa taala menerusi dua kitab sebelum ini terutamanya Taurat dan Injil dan penyelewengan inilah yang berlaku dua perkara Kadang-kadang setiap kitab Allah ini berlaku tokoh tambah Ditambah cerita-cerita Ditambah perkara-perkara yang bukan sebenarnya datang daripada wahyu Ataupun rasul-rasul Allah Dan yang kedua dia datang dari sudut cutting ataupun editing mereka potong perkara-perkara yang penting, mereka cut perkara-perkara yang dianggap ada hubung kait dengan junjungan besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam dan akibat penyelewengan inilah Allah melaknat dan Allah murka kepada mereka lantas menjadikan hati-hati mereka ini keras. Bila keras susah bagi seseorang bukan kata Yahudi, bukan kata Nasrani, bahkan orang Islam sekalipun bila Allah dah mengeraskan hati mereka, susah mereka untuk beriman dan susah bagi mereka untuk menerima setiap kebenaran walaupun kebenaran itu jelas sudah terpampang di hadapan mata mereka sendiri. Baik, pada malam ini telusuran awal kita ialah berkenaan dengan kitab Taurat Mungkin ramai di antara kita boleh sebut perkataan Taurat, Taurat, Taurat Dan kalimah ini disebut secara banyak dan berulang di dalam Al-Quran sendiri Dan kita tahu secara pasti Taurat diturunkan kepada Nabi Allah Musa alaihi salam. Hari ini dalam pegangan orang-orang Yahudi di dalam kegangan orang-orang Yahudi, kitab Ibrani ini, Ibrani merujuk kepada orang-orang Yahudi. Kitab Ibrani hari ini dipanggil sebagai Tanakh. Pernah dengar tak perkataan Tanakh? Atau tak pernah dengar? Malam ni baru pernah dengar perkataan Tanakh. Tanakh tu ialah akronim daripada 24 kitab yang tersusun kesemuanya 24 jumlah ini tersusun dalam sebuah apa yang dikatakan sebagai Tanakh. Yang mana Tanakh ini adalah akronim daripada tiga komponen penting. Yang pertama ialah yang kita sebut tadi iaitu Taurat ataupun disebut Torah. Taurat ataupun Torah. Yang kedua disebut sebagai Neviim Nevi'im Iaitu kitab yang menceritakan tentang Nabi-Nabi dan Rasul-Rasul Yang ketiga ialah Ketuvim Ketuvim ini lebih kepada sejarah, legenda dan literatur-literatur pencing Di kalangan Bani Israel Jadi bila kita dah tahu Tanah ini sebagai foundation dia, tanah ini sebagai sumber dan asas bawah pada tanah ada 24 buah kitab yang terdiri daripada tiga komponen. Yang pertama kita sebut tadi Taurat, yang kedua Neviim, yang ketiga ialah Ketuvim. Jadi di depan tu ada akronim-akronim penting macam Taurat dimulakan dengan huruf ta ataupun T. Nevi'im dimulakan dengan huruf Nun ataupun N Dan yang terakhir Ketuwim berakhir dengan huruf K ataupun Kaf Jadi Tanun Kaf itulah yang membentuk perkataan Tanakh tu. Jadi istilah Tanakh tu akronim daripada tiga komponen tadi Baik, bila sebut tentang Taurat Merujuk kepada Taurat Nabi Musa Atau juga disebut Taurat Lima Atau juga disebut Pententoh Hari ini bila sebut Taurat, nak sebut Taurat Musa pun betul, nak sebut Taurat 5 pun betul, nak sebut Pentateuch pun betul, dia merujuk kepada kitab yang sama. Dalam tu ada 5 benda penting. Sebab tu dipanggil Taurat 5. Inilah yang kita belajar dalam kitab Bible Perjanjian Lama. Ada the book of Genesis, ada the book of Exodus, ada the book of Levi ada the book of chronicle dan ada the book of number jadi sama ada dia genesis sama ada dia exodus sama ada dia levi sama ada dia number ataupun Deuteronomy inilah merujuk kepada lima perkara asas dan paling penting dalam Taurat Musa ataupun Taurat 5 walaupun demikian kita harus memahami Taurat sebelum ini ditafsirkan oleh ulama-ulama ataupun rabbaini-rabbaini daripada Yahudi selepas pada kewafatan Nabi Musa dan Nabi Harun. Tetapi yang paling terkenal hari ini kita tidak punya satu kitab yang khusus yang boleh kita jadikan sebagai panduan sama ada untuk kita baca ataupun kaji. Kerana kebiasaan rabbaini-rabbaini Yahudi ini menafsirkan ayat-ayat dalam Taurat tadi lebih-lebih lagi spesifik dan pengkhususan merujuk kepada Taurat yang lima ini mereka menuturkan secara turun temurun secara lisan. Jadi lisan itu kita nak dapat di mana? Tak akan dapat kecuali telah disadurkan kepada ulama-ulama yang menjadi murid mereka. Jadi sebab itulah Taurat yang lima dipanggil undang-undang bertulis ataupun Taurat yang bertulis yang mana Taurat lisannya yang Taurat lisan yang inilah yang kita panggil sebagai Talmud Talmud sebenarnya ialah pentafsiran kepada kitab Taurat tetapi kita harus memahami latar belakang sejarah bagaimana Talmud ini berpunca bagaimana Talmud ini berhasil Talmud ini terhasil sebahagian besarnya menganggap pada awal abad keempat sewaktu adanya Talmud di Palestin ataupun Talmud Baitul Maqdis tetapi pencerahan perlu dibuat bila berlaku serangan besar-besaran kerajaan Babylon dulu kepada kerajaan Judah kita tahu kerajaan Judah dulu terbahagi kepada dua walaupun semuanya adalah dua belas-dua belas keturunan anak Nabi Yakub alaihi salam ada dahulu kerajaan Israel, ada dahulu kerajaan Kerajaan Yahudi, yang mana Kerajaan Israel didominasi oleh sepuluh keluarga dan Yahudi didominasi oleh dua keluarga. Walaupun yang menjadi raja pada awal-awal kedua kerajaan ini anak kepada Nabi Sulaiman iaitu Rahbaam dan Yarbaam. Jadi lama akhirnya kerajaan ini tumpas di tangan Kerajaan Babylon yang masa itu dikuasai dan dirajai oleh seorang raja yang bernama Bukhtansar. Bukhtansar bahasa Arab Mungkin ramai yang tak pernah dengar Mungkin ramai yang tak kenal Tapi bila kita buka buku sejarah Dia dinamakan sebagai Nebukadnezar Mungkin ramai di depan saya pernah dengar Iaitu nama Raja Nebukadnezar Merujuk kepada individu dan figure yang sama Dalam bahasa Arab disebut Bukhtansar Akibat serangan inilah kerajaan Judah ataupun kerajaan Yahudi Israel Raya ni dihancur sehancurnya dimusnah semusnahnya dilumat selumatnya bahkan dalam sejarah yang panjang selepas pada Babylon serang baru tak dan bertahan kemudian kerajaan Parsi waktu makan masa yang lebih lama selepas Parsi datang pula raja Andrian daripada Rom sampailah penghujung 32 sebelum Masihi Inilah nasib yang pernah diterima oleh bangsa Yahudi dahulu akibat penyelewengan-penyelewengan dan pengkhianatan-pengkhianatan yang telah mereka lakukan terhadap kitab-kitab Allah yang telah mereka lakukan terhadap uh, para pemimpin daripada kalangan utusan nabi-nabi dan rasul yang terdahulu dan akibat dibawa sebahagian besar 80 orang rabaini yang paling alim di kalangan bangsa Yahudi itu ke mana ke Babylon Lalu atas arahan dan saranan daripada Raja Bukhtansor ini Maka muncullah Talmud yang kedua dipanggil Talmud Babylon Jadi sekarang ni ada dua bentuk Talmud yang mentafsirkan kepada kitab Taurat Satu Talmud Palestin ataupun Talmud Baitul Maqdis Yang kedua ialah Talmud Babylon Tetapi Talmud Babylon berlainan kerana dia ditafsirkan mengikut cita rasa otak, akal dan minda manusia Dia sudah banyak jauh daripada pentafsiran sebenar Sebagaimana yang didominasi oleh Talmud Palestin ataupun Baitul Maqdis Baik, secara mudah macam ni Kalau hari ini kita dengar orang Yahudi sebut Torah Shebit -sheb Taf Kalau Yahudi sebut Torah Shebit Taf Dia merujuk kepada Taurat 5, Taurat Musa kalau dia kata Taurah Syabi'al Pal, Taurah Syabi'al Pal ni merujuk kepada kitab Talmud. Talmud pula dia ada bahagian nas, dia ada bahagian tafsiran walaupun dia sendiri itu dah jadi tafsiran bagi Taurat. Dan biasa yang paling keluar ialah nas-nas yang disebut sebagai Mishnah Nas dalam Talmud disebut sebagai Mishnah Penghurai dia, tafsiran dia disebut sebagai Gemara Jadi dalam Talmud tu ada Mishnah pula Nas, ada huraian pula Gemara Jadi Gemara dengan Mishnah ni ada dua jenis ayat pula Ada ayat dipanggil ayat halakah Ayat yang berbentuk keagamaan Ada pula ayat-ayat agadah yang betulnya ayat-ayat ini merujuk kepada sejarah, literature dan legenda dalam bangsa Bani Israel setakat ni lagu mana? faham ke pening? tak betul-betul tanya ni? boleh, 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 boleh ok, boleh tak apa baik ambil dulu atas tu, Taurat tadi penghuraian dan pentafsiran Taurat, Talmud Talmud ada dua sebelum berlaku pembantaian Bani Israel dah ada ulama-ulama yang mentafsir Talmud, Palestin dan Babylon bila dibantai, ulama-ulama ni dibawa ke Babylon dia dipanggil Talmud Babylon walaupun demikian Talmud Babylon ni dah banyak tersasar daripada penghuraian dan pentafsiran yang sebenar jadi bawah Talmud tu pula ada Nas disebut Mishnah dan ada huraian disebut Gemara jadi antara Mishnah dan Gemara ayat-ayat yang berbentuk keagamaan dipanggil ayat halaqah ayat-ayat yang berbentuk cerita legenda dan literatur disebut sebagai aggadah Okey tu tentang Taurat Kita kembali ke tentang Neviim Bila sebut Neviim dia tadi saya sebut pada awal-awal Neviim ni merujuk kepada kitab-kitab yang dalam tu ada cerita nabi ada cerita rasul Nevi'im pula terbahagi kepada dua Ada Nevi'im Roshinim Ada Nevi'im Aharonim Okey boleh Nevi'im Roshinim Nevi'im Aharonim Nevi'im Roshinim merujuk kepada Nabi-Nabi awal Sampai kepada pemerintahan Raja-Raja Nabi-Nabi awal sampai pemerintahan raja-raja ada empat kitab di bawah Nevi'im Roshinim yang pertama ialah kitab Yosua ataupun orang sebut Yehoshua ataupun orang sebut Joshua ataupun dalam Al-Quran kita sebut Yusha' yang pimpin, yang teman Nabi Musa alaihi salam bawa ikan dalam kerajang bawa ikan dalam bakul nak pi cari, nak menuntut ilmu dengan Nabi Khidir kan Al-Quran sebut individu ni seorang Nabi nama Yusha' bin Nun bin Afraksim bin Yusuf alaihi salam tu cicit Nabi Yusuf jadi Yusha' dalam kitab ni di sisi Yahudi nama ni dipanggil Yosua, Yehoshua ataupun Joshua sebab pemimpin pertama yang bawa masuk Bani Israel ke dalam bumi kanaan atau Palestin inilah dia selepas mereka menyeberang laut merah macam-macam mehnah macam-macam ujian macam-macam tribulasi masa tu dua orang adik-beradik ni masih hidup Nabi Musa dan Nabi Harun tapi Nabi Harun sudah meninggal. Disesatkan pula di padang teh 40 tahun macam-macam ragam yang dibuat oleh Bani Israel Sampai satu tahap mereka dah sampai pada sempadan nak masuk Kanaan, mereka sampai dah nak masuk Palestin. Tetapi mereka tak berani. Mereka takut nak berperang dengan orang-orang Kanaan. Ini kita boleh ikuti dalam surah Baqarah Izhab anta wa rabbuka faqatila inna hahuna qa'idun Pergilah kamu wahai Musa Ajak Tuhan kamu sekali Bilah berperang Kami tunggu di sini saja Lancang tak lancang? Lancang Pergilah kamu Ajak Tuhan kamu sekali Tuhan Nabi Musa siapa? Allah Patutkah ayat seumpama ini Keluar daripada mulut Orang-orang Yahudi bani Israel yang mengakui beriman kepada Allah dan mengikut Nabi Musa, tapi itulah yang berlaku akibat kalam dan perkataan inilah Allah tarik balik bumi Palestin menjadi hak milik mereka secara mutlak. Tapi mereka lupakan sejarah ini nak juga masuk. Akhirnya berlaku pada zaman siapa? Zaman Yusha selepas kematian Nabi Allah Musa. Yusha masuk. Waktu itu Yusha berperang habis-habisan menentang orang-orang Kana'an. Dia bawa Bani Israel. Akibatnya apa terjadi? Mereka berperang tu dah hampir menang. Peratusan tu kemenangan berada di pihak mereka. Tapi petang tu petang Jumaat. Malam tu pula nak masuk malam Sabtu dah. Petang Jumaat berperang tu nak masuk malam Sabtu, confirm menang, nak menang, nak menang, nak menang. Bimbang satu benda. Sebab kalau peperangan ni masih belum selesai bila masuk saja malam Sabtu mereka kena stop. Sebab di sisi orang-orang Yahudi Sabtu adalah hari Sabat. Hari yang perlu dimuliakan dan tak boleh sama sekali menumpahkan darah. Jadi kalau peperangan terpaksa di stop rugi walaupun kita tu hampir menang tapi bila stop musuh dapat backup kembali. Boleh ambil tenaga untuk perang hari lain. Jadi atas dasar inilah doa daripada Nabi Allah Yusha kita tengok keajaiban yang Allah tunjuk matahari terhenti pada tempat dia masa tak berjalan. Inilah sejarah dia matahari tu berhenti jadi macam stop masa perang-perang-perang sampai menang. Kalau kira matahari berjalan memang tak menang lagi sampai masuk malam Sabtu. Pernah dengar tak sejarah ni? Pernah dengar tak kisah ni baca tafsiran? Ikutlah nak baca tafsir mana sekalipun kita pasti akan menemui riwayat dan kisah ini kisah Nabi Yusha bin Nun jadi sebab dialah manusia pertama raja pertama Nabi pertama yang bawa masuk orang Yahudi ke bumi kanan ataupun Israel maka cerita yang pertama dalam Nabi Imrashinim itu dimulakan dengan kitab Joshua lepas tu barulah kitab para-para hakim Lepas Josiah meninggal ada tiga lagi pemimpin. Lepas tu naik para hakim, 12 hakim. 12 hakim ni diambil daripada 12 keturunan Nabi Allah Yaqub lah. Kan anak Nabi Allah Yaqub ada 12 orang. Setiap daripada kabilah tu kena sediakan seorang hakim. Hani hakim seorang, hani hakim seorang. Jadi bila ada 12 keturunan, hakim tu ada 12 orang. Ni zaman pemerintahan para hakim. Yang mana kita tahu anak-anak Nabi Yaakob tu Raubin, Syam'un, Levi, Yahuza, Izakar, Zabulun, Yusuf, Bunyamin, Jad, Asyir dan dan Naftali Inilah 12 keturunan daripada para hakim-hakim Habis tu dia masuk kitab ketiga Habilah hakim-hakim ni banyak dah melakukan penganayaan dan kezaliman Maka Bani Israel ni mengadu kepada siapa? mengadu kepada seorang nabi yang hidup selepas pemerintahan para hakim iaitu nabi Samuel. Nah dengar tak nabi Samuel. Ha, dia ada kitab nombor tiga tu kitab Samuel. Jadi nabi Samuel ni ada peranan penting untuk cari raja yang keseterusnya sebab di tangan dia ada tongkat nabi Musa warisan daripada keluarga. Tongkat Nabi Musa tu duduk dengan dia, duduk dengan Nabi Samuel satu lagi ialah pernah tengok dah apa ni trumpet orang Yahudi orang Yahudi duk tiup tu terampet tu dia macam dia macam apa ni tanduk tanduk yang lengkap lengkat tu pernah tengok tak ha tu dia ada simpan tongkat Nabi Musa satu lagi tanduk yang lengkap lengkat tu dalam tu diisikan minyak Minyak tu dia sangkut di depan ruang tamu rumah dia, dia simpan tongkat tu satu masa bila orang-orang Bani Israel ni dah kehabisan pemimpin nak cari mereka pergi jumpa Nabi Samuel Nabi Samuel ada tanda ada petanda bagaimana nak cari pemimpin yang seterusnya nak dikisahkan ialah masa tu ada seorang pemuda yang tengah cari kambing dia yang hilang lalu dia lalu kawasan depan rumah Nabi Samuel jadi dia tanya Nabi Samuel ada nampak tak gembalaan aku ada nampak tak ternakan aku tiba-tiba waktu lelaki itu ada di hadapan rumah Nabi Samuel Nabi Samuel tengok ada keajaiban berlaku pada dua barang peninggalan tadi dia tengok minyak yang di dalam tanduk tu mula menggelegak dengan sendirinya sebab pesanan daripada nenek moyang sebelum ni nak cari pemimpin yang seterusnya kalau lelaki tu masuk dalam rumah atau mendekati kawasan ni minyak dalam tanduk tu akan menggelegak dan satu lagi kena ukur tongkat Nabi Musa dengan ketinggian lelaki tadi dia akan sama mirip dan persis dari hujung rambut sampai kaki sama tinggi dengan tongkat Nabi Musa. Dia pi ambil tongkat ukur dengan orang ni sama padan. Inilah orang yang dimaksudkan. Siapa lelaki tu? Siapa lelaki tu? Siapa lelaki tu agak-agak? Ingat dalam Quran, hujung-hujung surah Baqarah ada peperangan berlangsung antara dua nama, Tolut dan ja, Jalut. Siapa baik, siapa jahat? Tolut baik ke jahat? Tolut baik ke jahat? Baik, Jalut jahat. Itulah Tolut. Lelaki tadi, pemuda tadi, figure tadi, personality tadi, Tolut. Jadi Tolut diangkat jadi pemimpin jadi raja Bani Israel masa tu nak lawan jalut dengan tentera-tentera Goliath dia yang jadi komander perang bagi Tolut seorang Nabi Allah iaitu bapa kepada Nabi Sulaiman siapa bapa Nabi Sulaiman? bapa Nabi Sulaiman Sulaiman bin bin Daud Nabi Daud Nabi Daud lah jadi komander perang Tolut dan dialah yang berjaya bunuh jalut. Ah ha, ni nak cerita jadi panjang pula Freemason tak tahu ke mana. Jadi stop dulu. Jadi itu kitab yang ketiga, yang keempat ialah kitab raja-raja. Ah ha, raja-raja tu termasuklah Daud, lepas Daud Sulaiman, lepas tu anak dia Rohbaam, Amyarbaam sampai raja-raja terakhir kerajaan Judah dan kerajaan Israel Raya. Tu Neviim Roshinim. Kalau kita tengok Neviim yang kedua Aharonim dia lebih kepada kisah yang pertama ialah nabi-nabi juga. Yang pertama ialah nabi apa dia agak-agak? Nabi Yesaya pernah dengar tak? Nabi Yesaya tak pernah dengar biar. Kitab yang kedua, Nabi Yeremia. Tak pernah dengar. Yang ketiga, Nabi Yehezkiel. Tak pernah dengar biar. Yang keempat dia panggil Tre Asar. As Terakhir asal ni ialah kitab Nabi-Nabi kecil yang dua belas Nabi-Nabi kecil yang dua belas orang Siapa dia? Yang pertama Nabi Hosea Yang kedua Nabi Yul Yang ketiga Nabi Amos Yang keempat Nabi Obaja Yang kelima Nabi Nahum Yang keenam Nabi Mikha Yang ketujuh Nabi Yunus Yunus kita ada dalam Quran tapi dalam Taurat disenaraikan sebagai nabi yang kecil Yunus yang ketujuh yang kelapan nabi Habekuk pernah dengar Habekuk yang kesembilan nabi Zephanya yang ke-10 nabi nabi apa Hajaai yang ke-11 nabi Zakaria Zakaria bapa kepada nabi Yahya juga disenaraikan nabi yang kecil yang terakhir ialah Malakhi ni 12 nabi-nabi kecil tapi dalam dua nabi kecil tadi dia dianggap besar dan wajib dipercayai dan diimani dalam wahyu Quran Yunus dengan Nabi Zakaria. Yunus ibnu Ma Yunus bapak dia siapa? Yunus bin Matta kan. Yunus bin Matta. Inilah satu-satunya antara salah seorang dua nabi yang dinakapkan dan nisbahkan dengan nama ibu bukan Nabi bukan Nabi Isa seorang Nabi Isa Isa ibnu Maryam Maryam tu bukan bapa mak kita mungkin terlepas sejarah Yunus ibnu Mata Mata tu bukan nama pak Mata tu nama ibu dan mak kepada Nabi Yunus Yunus ibnu Mata bin Abu Mata bin Bunyamin adik Nabi Yusuf bin Yakub tu jalur salah silah keturunan dia. Baik, kembali. Ada satu lagi benda yang terkait dengan Nevi'im ialah Targum. Ah, sudahlah. Apa dia Targum? Targum ni, kita ni, hari ni Targum mudah macam ni lah. Penafsiran Robaini, Robaini Yahudi terhadap ayat-ayat Nevi'im. Sama ada Nevi'im Roshinim ataupun Nevi'im Aharonim tadi. Kalau kita ni banyak ada Onkelos, Targum Onkelos ada, Targum Benzuel ada, Targum Jonathan ada. Dia sebenarnya macam di sisi kita orang Islam, Quran tu Quran lah. Ada tafsir Taubari ada tafsir Qurtubi, ada tafsir Ibn Qasir. Lagu tu saja nak bagi mudah faham. Ulama-ulama kemudian. mengikut ilmu dan kefahaman masing-masing menafsirkan ayat-ayat daripada kitab suci yang nama dia apa dia tadi? Neviin. Kalau Ketuwin ni cerita-cerita hak dalam tu lah dalam bentuk sejarah. Banyak antaranya Samson and Delilah. Nabi Samson kan. Nabi Samson dah dengar tak? Hak kuat, hak gagah tu. Kalau potong rambut dia tu baru dia jadi lemah. Samson and Delilah. Tapi lagu Delilah Rockefeller buat nama seorang saja, Samson tak ada kan. Okey, kembali. Baik. Faham dah ni, lebih kurang. Baik. Dalam intisari ni, kita akan jadi rasa pelik. Kenapa sebahagian Yahudi hari ini yang menganggotai Freemason baik ataupun Illuminati baik, teras kepada kitab mereka ini ialah Taurat, ialah Neviim, ialah Ketuvim. Tapi pasal apa mereka boleh menyimpang jauh? Mereka boleh mengambil jalan yang salah dan sampai hari ini Yahudi-Yahudi yang dianggap sebagai Zionis ini dianggap sebagai yang paling tegar menentang Allah Subhanahu wa taala dan nak menghancurkan manusia secara keseluruhan dengan bersekongkol iblis syaitan dan dajjal. Why? Kalau kita tengok pada awal-awal sejarah Bani Israel ni kita sudah rasa pelik yang amat. Pasal apa? mereka mengaku beriman di belakang Nabi Musa, Nabi Harun, dua orang Nabi dengan mereka Bila selepas berlaku penyeberangan Laut Merah, Nabi Musa dipanggil oleh Allah bermunajat di atas Bukit Tursina, berapa hari? 40 hari Lambat sikit turun <coughs> Tak maaf Lambat sikit turun, apa berlaku? Siapa buat hal? Siapa buat hal? Musa Musa buat hal Ingat Musa zaman tu ada dua orang Musa zaman tu ada dua orang Nabi Musa Musa bin Imran bin Qahat bin Azir bin Lewi bin Yaqub Yang ni Musa bin Zafar Musa bin Zafar itulah dikenali sebagai Musa As-Samiri Kita keluar Musa As Samiri Nama betul dia Musa bin Zafar jadi dialah buat apa? Buat patung. Patung apa? Patung lembu. Dan lembu ni dibuat daripada emas. Dan lembu ni boleh bercakap. Jadi bagaimana orang-orang Yahudi Bani Israel yang duduk belakang Nabi Musa boleh terpengaruh dengan dakyah dan penipuan Samiri? Cerita nak sesat, siapa-siapa boleh sesat. Cerita nak bida'ah, siapa-siapa boleh bida'ah. Cerita nak jadi khurafat, siapa-siapa boleh jadi khurafat. Yang kita tak faham, orang yang hidup dengan dia, Nabi Musa dan Nabi Harun, cerita hal lembu saja orang jadi boleh sembah ni Tuhan, tak pelik ke? Kita Nabi dah lama tinggalkan kita. Nabi dah lama wafat, 1400 tahun lebih. Kalau hari ni orang buat kita, depan kita lembu suruh sembah, senang ke payah nak sembah? payah hak nabi tinggal jauh ni nabi hidup sekali sembah lembu ni boleh sembah pasal apa terlampau mudah nabi dok hidup, hidup lagi ni tinggal 40 hari saja benda ni dia tak boleh fikir ke Allah Tuhan kita Allah Tuhan kita Musa dok hidup Harun dok hidup hang suruh sembah lembu no lah kenapa tak keluar kalam lagu tu sebab waktu berada di bumi Mesir Waktu berada di bumi Mesir, perkara lebih awal perlu kita tahu, Bani Israel masuk Mesir bila? Bila Bani Israel masuk Mesir? Sebab mereka keturunan Nabi Allah Yaakob. Ya Nabi Yaakob di mana? Palestin. Falas. Zaman Nabi Allah, anak Nabi Yaakob siapa? You? Yusuf lah bawa kes pengkhianatan saudara sendiri akhirnya musuh ha, Yusuf dibawa oleh salah seorang orang kenamaan Mesir dibawa ke negeri dia, negeri Mesir dijadikan anak angkat kemudian jadilah isu akhirnya dipenjarakan lebih kurang fitnah wanita akhirnya dia jadi menteri perbendaharaan menteri keuangan Mesir ha, masa itulah dia buat helah dia suruh adik-beradik dia datang ke Mesir kemudian balik semula bawa bapak dia sekali siap dengan baju dia hak dia lempak ke muka bapak dia bapak dia boleh celik balik tu jadi itulah buat pertama kali immigration migrasi Bani Israel mula masuk ke bumi Mesir bila masuk ke bumi Mesir zaman ni biasa lagi sebab ni zaman siapa? sebab ni zaman Hexos bukan zaman Fir'aun ingat Dua Nabi yang latar belakang bumi Mesir Nabi Yusuf Mesir Nabi Musa Mesir Pasal apa setiap kali Allah cerita tentang Musa Naik Fir'aun, naik nama Fir'aun Cerita Nabi Yusuf, satu nama Fir'aun pun tak naik Sedangkan dia duduk Mesir Cuba fikir pasal apa Pasal apa Bumi yang sama bila cerita tentang Musa naik nama Firaun bila cerita tentang Yusuf tak naik nama Firaun kecuali kalimah Al-Malik. Maksudnya zaman tu zaman kerajaan. Kerajaan tu ialah kerajaan Heksos yang memerintah hampir 498 tahun. Firaun kalau nak kira 3000 sebelum Masihi lagi Firaun Hulu Firaun Hilir tu. No tapi sampai satu masa, bangsa Hesos yang datang daripada tamadun Mesopotamia itu. tahu tamadun Mesopotamia? antara sejarah awal, kebudayaan dan ketamadunan manusia selepas peristiwa banjir besar Nabi Nuh ha, barulah jadi tamadun Mesopotamia, ada lima kerajaan hingga enam kerajaan besar, antaranya kerajaan Sumeria yang terkenal dengan kod Raja Hammurabi itu kan pernah belajar sejarah kan kerajaan Akadia kerajaan Sargon kerajaan Kaldia kerajaan Aramia dan yang terkenal ialah kerajaan Baby Babylon Babylon eh betul ke ada kerajaan Babylon dulu ke dia khurafat ke dia dinamakan kan dalam Quran ada Allah hantar dua orang malaikat Bibabila Harut wa Marut dan ke negeri Bibabila Babel tu Babel tu apa? Babylon lah. Dua orang malaikat Harut dan Marut. Ha nah, di sini dia start lagi. Di sini kita nak perkaitan dia. Bila sebut Babylon dia akan terkait dengan zaman 6 Namrus lagi. Adakah kerajaan Mesir dengan kerajaan Mesir dengan Babylon Sumaria ni sama naik ataupun lepas jatuh kerajaan Babylon baru naik Mesir? Tak. Dia sama naik. Bukti dia di mana? Firaun Fir Firaun Mesir hulu dan Mesir hilir 3000 sebelum Masihi. Maksudnya 3000 hingga 3000 atau eh, 3000 hingga 2800 sebelum Masihi itu kerajaan Mesir Firaun dah ada dan kalau ikut perhitungan Namrus Namrus lahir dia 2275 meninggal 1943 sebelum Masihi bawah lagi walaupun Sumeria lebih awal Nabi Ibrahim yang hidup zaman dia 1997 sebelum Masihi sampai 1822 sebelum Masihi memang sempat zaman Namrus tapi bagaimana percaturan tadi? Heksos Heksos Lepas Heksos jatuh tu barulah naik Firaun Ahmos. Rebut balik kerajaan dan dinasti Firaun yang telah dikalahkan oleh bangsa Heksos dulu. Jadi sampailah dinasti yang ke-19 dimulakan oleh Ramses 1, Seti 1, Ramses 2. Inilah dipanggil Firaun Nabi Mu, Firaun Nabi Musa. Lepas mati itu baru Firaun Marneftah baru Fir'aun setis dua Baru Fir'aun Amenemsis dan sampailah dua belas Fir'aun dinasti sembilan belas Nampak tak? Nampak tak sejarah yang Allah tunjuk pada kita walaupun bumi yang sama kita akan jadi pelik Dan bila kita buat analisis dan kejadian kita akan nampak melalui disiplin ilmu sejarah Kita start mana sebelum nak sampul ni? Sebelum nak sampai sini dia duduk mana tadi? Kalau kita cerita ni dia jadi ikut lain. Kita nak sampai ni Samiri, ya betul. Pasal apa? Sebab di Mesir masa tu dah berlaku apa yang berlaku di di Babylon. Babylon dulu, Babylon tu Namrus. Namrus ni nama betul dia apa? Namrus lah bin Kan'an bin Kush bin Sam bin Nuh. Dia tu cicit nombor lima Nabi Nuh baru. Betul ke nak merus cicit Nabi Nuh nak kata apa lagi? Hak terselamat banjir besar tu siapa? Hak terselamat banjir besar siapa? Tak ada orang lain dah. Hak lain semua golongan-golongan ing -golongan ingkar. Hak siapa keluar lepas tu keturunan ni je. Keturunan yang berbaki duduk atas kapal orang-orang yang elok, orang-orang yang beriman. Marilah hak jahat ke hak baik lepas tu, tu je lah sumber dan pusat keturunan dia. Zaman Namros kita tahu Namros pakar dalam bidang astronomi, Namros pakar bidang astrologi, lalu dia menubuhkan ilmu palmistri. Berapa kali saya malah nak sebut dah palmistri, ilmu horoskop. dua 12 tu, Cancer, Gemini, Leo, Sagittarius, Capricorn tu. Ha tu bukan zaman ni Namros lagi. Begitu juga sistem sexagesimal tu yang berteraskan nombor asas 660 60 saat sama dengan 1 minit zaman Namros lagi 60 minit sama dengan 1 jam zaman Namros 360 darjah simetri hari kita nak berlukis plan nak buat peta zaman Namros sebab Namros cukup cekap dalam architecture architecture ni lah di kemudian hari dikenali sebagai para-para stone mason stone mason bergabung dengan architecture lalu membentuklah apa yang dikatakan sebagai Freemason yang dirasmikan dan disahkan pada awal abad ke-18 tapi zaman Namrus dia suruh rakyat-rakyat dia sembah apa? sembah matahari sembah dewa-dewa, banyak dewa zaman Namrus dialah pencipta awal kuil mardut dia lah zaman Babylon juga buat taman ter, tergantung kota Nineveh di Assyria Empire tu Assyrian Empire kota Nineveh pernah dengar tak kota Nabi Yunus lah tu kan Nabi berbicara dengan Adas Adas tahu tak masa Nabi pergi tu Nabi pergi kan nak dakwah tak ada orang terima Nabi balik dalam keadaan darah Nabi simbah dia ambil singgah di sebuah kebun kebun tu milik dua pemuka Quraisy Utbah bin Rabi'ah dengan Syaibah bin Rabi'ah dia suruh anak buah dia adas beragama Kristian bagi anggur dengan air kat Nabi, santuni Nabi, layani Nabi. Keluarlah cerita pasal kota Neneva, kota Nabi Yunus, adas beriman, adas masuk Islam. Tu zaman Namrus juga dibina. Itulah kehebatan Namrus. Tapi yang jadi masalah di kemudian hari bila kesombongan berlaku, congkak berlaku, takabur berlaku, dia mengaku jadi Tuhan dan paling level pun dia manusia yang menjadi pengantara jambatan dan perhubungan antara manusia dengan Tuhan dia jadi pengantara antara manusia dengan Tuhan dan watak ini dibawa sampailah kes Nabi Isa dan hari ini dogma dan doktrin ini masih dibawa seolah-olah siapa yang menjadi penghubung jambatan antara manusia dengan Tuhan Siapa? Hak duduk di tiang salib. Siapa? Itu bukan Nabi Isa, Nabi Isa diangkat. Judas kan? Judas Iskariot walaupun dia berakidah tu Nabi Isa. Sebab watak yang akan keluar tu watak seorang manusia yang boleh jadi penghubung antara manusia dengan Tuhan dan key dia ialah syurga. Tanpa orang ni tak dapat syurga. Zaman Namrus dia dah mula. Tanpa aku kamu tak akan dapat syurga. Jadi akulah Tuhan dalam masa yang sama akulah yang menghubungkan antara kamu dengan Tuhan. Jadi hiduplah Namros zaman dia. Isteri dia siapa? Isteri Namros siapa? Semi? Semi? Semiramis. Isteri dia tu mak dia. Namros kahwin dengan mak sendiri Namros kahwin dengan ibu sendiri Dialah anak, dialah suami kepada Semiramis Tapi lepas Namros meninggal Semiramis tengok apa? Di taman dia, di kebun dia tu ada satu dahan pokok zaitun Yang dah reput, yang dah mati Tiba-tiba keluar satu tunas kecil, tunas baru pohon tu dah mati dah hantu dah mati ranting tu dah mati tapi tiba-tiba keluar tunas lalu dia dapat idea dia mengandung dia mengandung tapi tak ada bah tak ada bapa tak ada suami seolah-olah mengandung sendiri mengandung magic mengandung kurniaan Allah mengandung kurniaan Allah lalu keluarlah seorang anak anak tu Ninus pun orang panggil, Tamus pun orang panggil. Tammuzi satu lagi Ninus pun dia Tamus pun dia Tammuzi pun dia Jadi bagi Semiramis dia menganggap Tammuzi itu adalah Reincarnation Pengembalian semula Namrus ke dunia Hakikatnya anak ni nama Tammuz Tapi roh duduk dalam tu roh Roh Namrus Roh Namrus Sebab itulah sebelum anak ni lahir Sebelum anak ni lahir Pokok Zaitun hak tumbuh tadi, pokok zaitun hak tumbuh tadi, itu dijadikan sebagai clue dan perlambangan. Kemudian dia letak satu pohon yang dipanggil pohon evergreen. Pohon evergreen dalam bilik dia. Pohon evergreen, tahu pohon evergreen? Kemudian setiap kali 25 Disember, bangun pagi esok penuh dengan hadiah di pohon evergreen ni. Roh Namros mari sangkut hadiah pada pohon evergreen 25 Disember 25 Disember tu tarikh lahir Namrus hari ini pohon evergreen diadaptasi pada agama apa? Ha, sini lagi bermula siapa yang kena belasah siapa yang kena pebodoh siapa yang kena tipu Lepas tu keluarlah dipanggil keluarga Tuhan Namrus, Semiramis dan Tammuz tadi. Trinity bermula di sini lagi. Ada Tuhan Bapa, ada perempuan, ada anak. Kristian ni dah ketinggalan dah. Nasara dah ketinggalan dah adaptasi daripada agama pagan kuno lagi nak merosakkan ajaran-ajaran Nabi Allah Isa alaihi benda ni lah yang dibawa bila start dia bila muncul dia zaman Namrus lagi dan hari ni Semiramis ada di mana-mana nak tengok Semiramis New York New York tengah tasik tu Duk pegang buku, duk pegang obor. Statue of Liberty. Statue of Liberty itulah watak Semiramis. Tahu dah obor tu? Obor tu obor, hujung obor tu ada apa? Ada api. Api itulah menggambarkan roh Namrus yang masih tetap hidup sampai hari ini. Api yang diobor tu gambaran roh Namros yang masih tetap hidup sampai hari ini sedang memerhatikan dunia kita sekarang. Sebab dulu dia memerintah Babylon lama dan hari ini Babylon baru adalah Babylon baru hari ini apa dia? Di mana Babylon baru? Semiramis ni duduk di mana? New York, New York tu apa? Amerika Sebab tu sistem seksa gasimal Sistem nombor 660 tu Ditukar kepada sistem 1 Tengok pada kod duit 1 dolar MDCCLXXVI tu Faham ke tak tu? Hatulah perlambangan pertukaran Seksa gasimal ke sentasimal tu lah Tahun tu Kok tu keluar nombor 1776. 1776 ialah tahun kemer kemerde eh 1957 Malaysia merdeka 1776 Amerika merdeka. Illuminati pun 17 Illuminati ditubuhkan Freemason satu hal Illuminati. 1 hari bulan Mei 17 76 Nasib baik Illuminati tubuh 1 hari bulan Mei. Kita dapat juga cuti tak? Ha, tahu dah untuk siapa anda bekerja sekarang. 1 Mei juga terkait dengan ritual Beltan. Pernah dengar ritual Beltan ni? May Day. Pernah dengar May Day? Hari Mei bukan kumpulan Mei. Mede ritua beltan. Dia ritua beltan ni dia ambil dia ambil dari Talmus. Tamus tu juga. Tamus, tam tu sempurna. Mus tu membakar, pembakaran yang sempurna. Tamus dalam upacara ritua, ritua beltan ni dipanggil sebagai moloch, M O L O C H. Mereka ni nak buat apa? ada ritual Mede ni, ritual Beltan Mede ni orang-orang druid, druid, druid di Inggeris dulu. Dia ambil anak-anak yang kecil, dia anyam patung yang besar. Patung ni patung anyaman, dia letak anak-anak dua tiga orang dia bakar patung tadi. Ni upacara untuk dipersembahkan kepada siapa? Kepada Ib, iblis dan setan. Pembakaran hidup-hidup. Dan hari ini ritual ni masih berlaku. Bukan rakyat biasa Bahkan orang-orang hak -orang tahap besar Hak nak bertanding jawatan dalam Presiden Amerika pun terlibat Dalam upacara ritual satanik di Bohemian Grove Pernah tengok tak Bohemian Grove? Lambang buruh hantu Buruh hantu hadut sengit Macam lambang kelab bola sepak Sheffield Wednesday tu pernah dengar tak? Eh, pernah dengar, pernah tengok tak kat buruh hantu tu dia bukan duduk betul burung hantu tu duduk sengit macam ni muka macam ni pernah tengok tak lambang macam tu? ini lambang bohemian groove sebab tu upacara ni dia lambang gambar burung hantu besar burung hantu tu merujuk pada siapa? burung hantu tu rujuk pada siapa? ok, tunggu sekejap eh. sambung hak tadi dulu Semiramis, dalam Trista, Columbia, syarikat perfilman Sony Picture Production. Pernah tengok tak? Wanita yang berpakaian roman, warna putih dia pegang api. Tu siapa? Sama juga. Semiramis juga. Kadang-kadang nama dia apa? Nama dia Ratu Ria, Ratu Syurga. Kadang-kadang simbol dia orang buat gambar ikan. Ikan tu ialah simbol Dewi Cinta. Kadang-kadang semiramis gambar burung merpati Duk gigit ranting daun zaitun Ni standard Biasa merpati dengan ranting daun zaitun tu guna untuk apa? Keamanan, peace, konon-kononya kan Nah Itu lambang bagi semiramis Lebih jauh juga Dia juga dilambang sebagai Madonna Bukan Madonna penyanyi tu Madonna Dewi Madonna yang disembah ada di kawasan Asia, kawasan Jepun, kawasan Tibet yang menyembah Dewi Madonna. Juga dia dikenali sebagai atas sembahan nama Astarte. Ada sebut Easter, ada sebut Ishtar, ada sebut Ashtaroth, ada sebut Astarte. Astarte itu dalam Greek, dalam Yunani. Ratu Astarte nak boleh tengok kat mana? Pi Queens Bay ada Ratu Astarte. Kadang-kadang kita minum sekali dengan Ratu Astarte. Star starbuck, gambar starbuck perempuan rambut gerbang tu, tu lah dia Ratu Astarte siapa dia? Semiramis juga kalau nak kira Namruz Namruz ni gelaran dia Dewa Bakus kalau ada patung Dewa Bakus Namruz, Dewa Vine Vine, Arak Vine tu dia juga Dewa Matahari dia juga Hercules sebenar watak Hercules dewa Hercules dalam dewa-dewa Yunani Greek kuno tu dibawa daripada watak watak Namrus juga anak pada Hercules ada Zeus ada Hades ada Poseidon ada Jupiter ada Athena ada Saturn semua tu ialah dewa-dewa yang adaptasi daripada Babylon lagi sebab tu Rom dia ada satu dewa nama dewa Janus dia ada orang berkepala dua orang orang Rom ni panggil Dewa Janus ni sebenarnya di Babylon tu dia dah dipanggil Dewa Ianus Dewa Ianus tu lah gambar burung hantu tu gambar burung hantu ni dipanggil Dewa Ianus Dewa Ianus ni merujuk kepada Namrus yang ni jugalah burung ni jugalah Kemudian adaptasi jadi burung helang. Burung helang lambang Freemason dan dia juga jata bagi negara Amerika. Jangan nampak burung helang Winston saja. Jata Amerika. Dan inilah dipanggil burung Draco. Istilah dia burung helang ni Draco. Draco ni ambil di mana? Ingat kisah Pangeran Vlad III dari Transvalnia dengan Wallachia tu. Kaunselor pengurusi persatuan naga pada abad ke-15. Dracula, tak ingat hotel tu, civilian hotel tu. Tu ada kisah dia tu, Pangeran Vlad III tu. Dracula ni asalnya Dra tu Dracul, anak Dracul, tu kisah dia, Dracula Dracula lah dia reka cerita tu, tapi dia ada satu persatuan, bapak dia dulu kaunselor dalam persatuan uh, persatuan persaudaraan naga pada abad ke-15 tu dia guna lambang Draco tu, Draco-Draco jadi Dra Dracula, macam juga waktu Bohemian Groove buat ritual waktu Bohemian Groove buat ritual, dia panggil ritual hak bagi nyawa dia kepada setan dan iblis tu, dia panggil Cahnabal cah nabai cah nabai kita ni bila sebut tentang makan orang ni kita panggil kani kanibal faham ke tak setakat ni ni faham ke tak ok baik pukul 9 ni Freemason tak tahu lagi ni kita potong boleh tak sebab nak cerita Freemason dalam masa sejam suku sejam setengah memang tak tahu ke mana lah sekurang-kurangnya ada 3-4 siri baru boleh habis Freemason jadi inilah asas-asas untuk kita kaitkan untuk kita kait bermula di sini kemudian ritual-ritual ini dibawa ke mana? lepas kerajaan Babylon jatuh golongan-golongan bangsawan dan elit istana daripada Babylon pergi ke Mesir dia bawa dah ritual-ritual mereka ni sembah setan, sembah iblis ni masuk dalam istana bergabung dengan golongan elit Firaun kita tahu zaman Fir'aun zaman apa? zaman ahli sihir zaman sihir kuat oh eloklah zaman sembah setan gabung dengan geng ahli sihir maka di sinilah dikatakan permulaan pembukuan satu ilmu yang dipanggil ritual kabbalah dah dengar tak? kabbalah kabbalah ni lah yang sedang masuk sinonim dengan naiknya agama Yahudi tu jadi tak pelik langsung kalau kita tengok sejarah tadi bagaimana mereka boleh sembah ni mudah sebenarnya mereka dah lama ni imam-imam Bani Israel, pemimpin Bani Israel dah terikut-ikut dengan ritual okultisma kabbalah gabungan ilmu sihir dan penyembahan secara gelap iblis dan setan yang dibawa daripada Babylon masuk dalam bangsawan elit dalam istana Fir'aun dan kita tengok zaman Firaun bermula lagi triniti iaitu Tuhan Ra the one eye sun god gambarkan mata sebelah tu Tuhan satu Tuhan bermata satu dewa Ra kemudian timbullah triniti dia iaitu apa dia Isis bukan Isis Baghdad punya ni Isis Osiris dan Hoh Horus. Pernah tengok tak? Osiris, Isis, Horus. Isis tu siapa? Isis tu lelaki ke perempuan? Isis lelaki ke perempuan? Isis. Tuhan bapa, Tuhan anak, Tuhan ibu, Tuhan anak. Dia panggil lagi. Horus tu gambar kepala burung. Tuhan Horus tu tubuh manusia, kepala burung burung tadilah jata negara tadi draco tadi burung apa burung helang kepala burung helang dan kepala ni selalu ada dalam logo world cup piala dunia perhati betul-betul piala dunia hak 94 ke atas perhatilah tak akan ketinggalan kepala dongga ni pasti disisipkan kepala burung helang tu kok sengit ke kok melintang ke apa tengoklah kepala Horus mesti ada dalam logo World Cup <coughs> lepas tu penyembahan Tuhan Dewa-Dewa banyak di Mesir bukan setakat Ra, bukan setakat Isis, Osiris, Horus kita ada Dewa Thor kita ada Dewa Emtah kita ada Dewa Anubis kita ada Dewa Hathor Hathor tu lah Dewa Lembu sebenarnya bukan kata Samiri tu baru buat Hathor Dewa Lembu dah lama disembah di bumi Mesir Hathor ni dewa berbentuk lembu Samiri tukar balik Cuma hak ni ni jadi pelik Bila dia mah dia boleh cakap Orang-orang ni pernah minta dengan Nabi Musa Supaya dibuat satu patung untuk sembah dia Ada dah perkataan lagu ni pada Nabi Musa Suruh buat patung, suruh sembah Nak nampak juga Tuhan Sebab itulah ritual kabbalah Nombor satu kitab mereka ialah Zohar yang menceritakan tentang sifat-sifat dan bentuk zat Tuhan. Kabalah dah mula awal lagi tentang sifat dan bentuk Tuhan dalam kitab mereka, buku mereka yang nama Zohar. Dalam kabalah juga kalau bab syariat, bab agama, mereka ada satu kitab lain yang dinama Sidur. Kalau bab hal-hal perayaan dan keugamaan dipanggil kitab Makhzur. Inilah tiga ni. Zohar, Sidur dan Makhzur duduk tiga-tiga komponen ni dalam Kabbalah Kabbalah ni lah yang paling bahaya ni meresap masuk sama naik dengan agama Yahudi sebenarnya geng-geng ni walaupun tak lagi dinamakan Freemason zaman tu yang suruh bakat Nabi Ibrahim siapa? Namro sendiri ke geng-geng gelap ni? geng-geng gelap ni lah yang duk cucuk Namrud suruh bakar Nabi Ibrahim geng-geng gelap ni lah supaya bunuh Nabi Musa, Nabi Harun dan Bani Israel nasib baik Allah selamatkan geng-geng ni lah yang cucuk Raja Herodes dulu supaya bunuh Nabi I Nabi Isa tak ke pelik orang Yahudi cucuk Raja Rom supaya bunuh Nabi Isa, Nabi Isa tu Bani Israel Bani Israel tu Yahudi Yahudi ni Yahudi mana hak bengong ni dia tu memang bangsa Yahudi tapi ajaran inti kabbalah sudah ada dengan golongan ni sebab ajaran dan inti kabbalah raja akhir zaman yang mereka tunggu ialah siapa dah dajjal bila dajjal manusia yang akan menghalang dajjal perlu dibunuh perlu dicantas lebih awal Siapa akan halang Dajjal? Siapa akan bunuh Dajjal? Nabi Isa nak bunuh Dajjal, kena bunuh awal-awal lagi dia. Bukan kita hari ini baru kaji Nabi Isa nak turun kat mana, siapa nak bunuh Dajjal, siapa nak bunuh tu, siapa nak buat ni. Mereka dah ada perancangan yang paling tersusun, paling strategik. Mereka bunuh awal-awal Nabi Isa, konon-kononnya lah. Sebab Nabi Isa ni lah the true Messiah penyelamat yang sebenar hak ni the false messiah penyelamat yang palsu jadi dia tahu dah Nabi Isa ni jurulamat yang sebenar dan bakal membunuh Dajjal mereka KO kan awal-awal pada sangkaan mereka dan orang-orang Yahudi yang menganut Kabbalah Freemason hari ini di sisi mereka Nabi Isa dah tamat riwayat dia Nabi Isa dah tamat riwayat cuma yang percaya Nabi Isa akan turun Islam dengan Kristian walaupun kita masih berselisih kita berselisih bagi kita orang Islam Nabi Isa diangkat oleh Allah dan akan turun pada waktu yang ditakdirkan Allah orang Kristian pun Nabi Isa diangkat tapi sebelum diangkat kena kena salib dulu mati dulu kena salib duduk tiga hari kemudian tanam pi buka kubuk dia tak ada dah dia dia keluar dah kemudian dia baru naik naik sama naik dah kita naik tanpa kematian. Ani naik kena salib dulu, mati tiga hari baru naik. Tanam dah, pi buka kubur hari ketiga tak ada dah. Naik dah. Ingat tak kisah Tamus? Tamus juga mati di salib. Tamus mati di salib, makam di dalam gua. Tutup dengan batu, tiba-tiba gua uh, batu tergolek gedek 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 gedek, terbuka pintu gua. Kebetulan hari itu hari ketiga. Tengok-tengok mayat dah tak ada. Jadi cerita ni cerita kebetulan ke cerita lama diulang balik? Cerita lama diulang balik. Dia mati malam Jumaat. Sabtu Ahad, Ahad naik. Ahad naik sengaja cari hari Ahad naik untuk jadikan hari Ahad sebagai hari hari apa? Hari keutamaan, Sunday. Sebenarnya hari mata Hari matahari siapa matahari? Siapa matahari? Matahari ni orang yang cerah, orang yang terang. Siapa yang selalu bagi pencerahan, siapa yang selalu bagi penerangan? Nama lain dia the Lucifer. Who is Lucifer? Siapa Lucifer? Siapa Lucifer? Haji Bakri selalu sebut kata ni ikut kau lah setan kan Lucifer tu setan pernah tengok filem Lucy Lucy nama macam orang perempuan Lucy pun kita boleh baca dah last kali Lucy ada di mana-mana inilah propaganda hari ni dalam filem kita tengok sekadar tengok betul lah selitan-selitan propaganda tu. Hak minda bawah sedak tu kita tak perasan. Itulah pencerahan dia melalui lambang matahari. Sebab itulah di gereja-gereja bila gambar Nabi Isa pun belakang tu seolah-olah ada macam benda cerah. Di belakang Maryam pun ada benda cerah. Di belakang Imam 12 pun ada juga. Siapa di sebalik pencerahan ni? The Lucifer. Jadi sembah siapa sebenarnya? Sembah Tuhan matahari, hari apa? Hari Ahad. Kita cuti hari apa? Lebih kurang ada. Lebih kurang. Okey, kembali. Mati tiga hari. Dan cerita ni bukan dalam agama ni saja. Setiap agama dah. Tengok dalam agama Hindu sebagai contoh Dewi Dewika, Dewi Dewika itu mengandung lagu tu juga kemudian lahirlah anak Tuhan Krishna, Krishna Tuhan hak mana? Kalau Siva ada pcella pegang trisula mata tiga ada ulat tudung tu Siva atau Tuhan Siva betul lah? Tuhan Krishna yang mana? Tuhan Krishna duk muka senggeng sikit dia buat macam ni. Ada satu alat seru seruling. Aduk tiup seruling itulah Krishna. Tahun 1976, siapa pernah tengok filem Disco Dancer? Mitun Chakrabuti berlakon. Kan ada satu lagu dia tu besar sikit besar punya seruling, tajuk lagu tu dah memang Krishna. Nampak? Kemudian Dewi Dewi IC anak dia pula Iswara. Ni dalam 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 sistem agama Hindu juga ada. Lepas tu bawa kepada agama Kristian, oh kebetulan Maryam tu mengandung tanpa swa, suami. Jadi lahir ada lah, anak Nabi Isa. Maka triniti sekali lagi berlaku. Tuhan Bapa, Rohul Kudus, Tuhan Tuhan Anak. Tapi sistem keluarga ada lagi Hanya satu yang tak terkesan iaitu agama agama Islam. Hak lain dah rosak. Tapi matlamat utama Freemason dan Illuminati ialah nak menghapuskan semua kepercayaan dan akidah terhadap agama. Kalau boleh kita nak hapus semua agama yang ada di atas muka bumi. Tapi tak boleh sebab sentimen manusia ni dia percaya pada Tuhan. Akidah dia kuat sekurang-kurangnya walaupun dia nak percaya pada agama kita akan bengkokkan kepercayaan dia. Kita akan pelari cara beragama yang sebenar biar dia ikut hak salah, biar dia ikut hak bengkok tadi. Lalu akhirnya mereka berjaya dalam setiap ruang inci dan sudut agama untuk masukkan trinity kecuali Islam. Hak lebih lagi mereka berjaya sungguh. Buang agama, memakai sistem ideologi ideologi maka keluarlah sekularisme ada orang percaya beratus-ratus ribu belakang sekular beratus-ratus ribu belakang liberal beratus-ratus ribu belakang pluralisme beratus-ratus ribu belakang LGBT beratus ribu belakang pragmatisme beratus ribu belakang apa dia lagi hak nama-nama ism belakang tu etisma ke komunisma ke fasisme ke saintisme ke ikutlah yang ini ni hak tak ada tunjang agama dah berteraskan akal dan minda dipanggil grup-grup Mu'tazilah moden. Patuh hak langsung daripada dua hak ni tolak agama, tolak ideologi, hak tak percaya Tuhan ada terus pun ada. Bumi terjadi dengan sendirinya, mengamalkan materialisme. Tuhan tak ada. Kita ni hidup mati, bila mati habis riwayat tamat. Orang lain pula hidup. Dan kiamat tak akan berlaku. Bumi ini akan terus hidup berterusan kekal berbilion-bilion tahun lagi. Ada orang percaya lagu ni. Patu hak kita nak lawan hak mana? Hak inilah. Hak kita nak benteng pun dari grup inilah. Hak inilah yang kita duk bagi tahu, hak inilah yang kita duk ceramah, hak inilah yang kita duk kuliah. Dalam masa lagu tu pun macam-macam lagi kita duk kenal. Kita nak bagi peringatan Yang tengah serang kita sekarang Wabak-wabak daripada kumpulan ini Haduk jadi haru biru sekarang Kumpulan lagu ni lah Nak kikis akidah kita Nak kikis keimanan kita Nak kikis syariah hukum dan perundangan kita Dia nak suruh agama ini hanya kekal Antara manusia dengan Tuhan Jangan agama kekal dari sudut hubungan sosialisasi Bak semayang go on lah nak buat masjid besar mana Bak semayang go on lah nak jemaah ramai mana Bak semayang seorang so pun uh, tak duduk di rumah semayang bulan Ramadan Go on Tapi bila dia melibatkan hubungan sosialisasi No Kita nak buat hukum apa-apa Kita nak buat perundangan apa-apa Kita nak buat syariat apa-apa Pasti akan dikekang, pasti akan dilawan dia nak suruh wujud hubungan dua hala antara individu perseorangan dengan Tuhan tetapi dari sudut sosialisasi, hukum dan perundangan serta syariah pasti akan berlaku tentangan kalau kita fikir apa hubungan agama ini dengan mereka apa kepentingan agama ini dengan mereka yang penting dia akan membantutkan satu benda Hak lama dah mereka duk bela, hak lama mereka duk pelihara, hak lama mereka duk torture, hak lama mereka duk dedak. Hak inilah yang mereka bimbang akan ada kesedaran kembali. Bila nak merosakkan dan memusnahkan manusia, dia perlu tengok kepada cakra paling bawah. Cakra paling bawah yang kita perlu jaga ialah cakra bahagian kaki. Bila kita tengok cakera bahagian kaki tempat yang selamat untuk kita pergi ialah rumah Allah, kaki, masjid, rumah-rumah ibadat, majlis ilmu, nak belajar. Tapi dia akan buat tempat-tempat yang kaki kita ni akan tersilap langkah. Dia akan buat toto, dia akan buat magnum dia akan buat kelab ronggeng, dia akan buat karaoke, dia akan buat dandut, dia akan buat kafe tu, dia akan buat rumah tu, dia akan buat hiburan ni, dia akan buat konsert tu. Bila kaki anda mula melangkah tempat yang salah ini, <coughs> apa yang akan berlaku? Yang akan berlaku ialah cakra kaki anda akan pecah dengan sendiri. Bila cakra perlindungan itu pecah, dan peluang untuk syaitan dan iblis masuk cukup luas bahagian itu. Jadi hanilah duduk, pi, hanilah duduk memajukan dia, hanilah duduk menguntungkan dia. Bila kita buat undang-undang ni, bila kita buat hukuman ni, bila kita buat syariat ni, orang tak pi. Eh, kena kalau pi ni. Kena kalau pi. Seorang tak pi, seorang tak pi, seorang tak pi, yang rugi siapa? Yang rugi siapa? Hak sebelum ni Melayu ni lah duduk pi 4 empat nombor tu. Yang sebelum ni Melayu ni lah duduk pi kelak dan duk pun. Yang Melayu ni lah duduk pi lapan lagu setiap malam kelak karaoke pun. Bila kita buat sekatan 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 sekatan, siapa nak pi? Bila tak ada orang pi, perniagaan siapa yang runtuh? Ekonomi siapa yang runtuh? hani hak mereka takut takut orang jadi baik bila orang jadi baik otomatik tempat-tempat tadi akan mula berlaku kerugian tak boleh nak kaut keuntungan selagi orang-orang ni lalai selagi orang-orang ni tak disedarkan buatlah bentuk apa pun pasti akan ramai pengunjung dan pelanggan faham sebab sistem kalau kita nak memerintah orang dengan cara yang jahat dan zalim, yang pertama kena tukar watak orang tu dulu. Kita nak jadi pemerintah yang zalim, kita nak jadi pemerintah yang jahat, kita kena tukar watak orang di bawah. Kita kena tukar watak orang beriman jadi watak orang fasik. Selagi watak ni tak ditukar, setiap hari anda akan menerima tentangan daripada kumpulan-kumpulan ini. Lihatlah dalam sejarah di mana-mana yang selalu menentang kefasikan, selalu menentang kejahatan, selalu menentang kezaliman ialah orang-orang beriman. Hak jenis wak bodoh, hak wak kepala layu tu hak dah jadi tukar pattern. Anda perlu memasikkan mereka. Hak pasik ni ikut dia lah nak jadi apa, tak ambil tahu pun tak apa orang buat apa pun tak apa harga tu pun tak apa, harga ni pun tak apa yang penting, life must go on bila rakyat dah jadi pasik, bila rakyat selalu buat dosa bila rakyat selalu tinggal benda-benda yang wajib inilah yang jadi senang nak perintah apa pun nak perintah tu ke nak perintah ni dia tak jadi ancaman korang faham ke tak faham ni tak dalam mana lagi tu tapi hak CPCP ni pun harap faham lah ok Freemason tak tahu ke mana lagi boleh pergi lagi ke nak berhenti dah nak atau asas baru okey macam nilah Freemason pada asalnya kalau nak kira lah gambaran ahli sejarah bagi ritual hak sebenar berlaku ni dalam bentuk pembinaan tempat-tempat ritual berlaku pada zaman Nabi Sulaiman zaman Nabi Sulaiman kan zaman kor kita kata lebih pada kor lah hak kor zaman ahli-ahli sihir ahli-ahli tenung magician-magician zaman tu jadi Nabi Sulaiman alaihissalam buat satu akta dia tangkap semua ahli-ahli sihir semua orang-orang magic semua yang black-black wish ni kemudian kitab-kitab amalan-amalan itu dirampas bila dirampas dia letak di mana? dia letak di bawah di bawah kuil Sulaiman inilah dipanggil haikal-haikal Sulaiman oleh orang-orang Yahudi sekarang hari ini bila kita tengok di mana betul-betul letak haikal Sulaiman Haikal Sulaiman lah ni Tempat dia hak betul-betul dekat dengan Kubah Sakhrah tu Kubah Sakhrah ialah Kubah yang warna gold tu Orang panggil Kubah Saidina Kubah Saidina Umar tu Masjid Saidina Umar lain Tu Kubah Sakhrah Kalau orang kata tunjuk Masjid Al-Aqsa Orang tak tunjuk Masjid Al-Aqsa sebenar, Orang tunjuk Kubah tu Tu lah Kubah Sakhrah Dikatakan di situlah adanya kuil Sulaiman dulu wallahu alam lah hak sebenar itulah dakwaan mereka sebab hari ini tiap-tiap hari mereka dok korek duk gali duk buat terowong bawah Masjidil Aqsa tu tapi sebenarnya tujuan dia nak meruntuhkan tapak yang lama ni nak bangunkan Haikal Sulaiman the King of Solomon Temple buat kali yang kedua untuk menunggu raja akhir zaman mereka memerintah dunia daripada bumi Israel iaitu dah dajjal mereka nak lantik dajjal jadi penguasa dunia sekarang bibit-bibit bunga api itu sudah ada sudah ada dah mereka mula nak mengalihkan pusat pemerintahan mereka ke arah bumi Israel nampak tak? nampak tak? Yang penting apa? Yang penting penyelamat sebenar yang di sisi mereka sudah mati dulu yang disalib mereka itu akan turun kembali. Nabi Isa menerusi hadis-hadis akan turun di mana? Syria. Akan turun di Syria di satu tempat iaitu masjid bermenara putih. Masjid tu kat mana? Ha, Syria lah di daerah Damsyik Dimash Damsyik Dimash Masjid Bani Umayyah Di situ kan ada 3 menara Satu menara Dikatakan tempat Nabi seturun Yang kedua menara pengantin Yang ketiga menara kuid bay Jadi itulah yang dikatakan tempat yang bakal diturun oleh Nabi Isa alaihi salam. Bahkan dalam sejarah tapak masjid tu berkali-kali dalam sejarah kemungkinan ada 3 kali pernah berlaku kebakaran dan pengeboman. Yang pertama tahun 1069, yang kedua tahun 1401, yang ketiga tahun 1893. Siapa yang buat kerja ni? Siapa yang buat kerja ni? Orang-orang Yahu Yahudi Yahudi pi bakar Yahudi pi bom Nak suruh apa? Nak suruh runtuh? Nak suruh runtuh menara tu Kalau menara tu tak runtuh Nabi Isa akan turun Kalau menara tu runtuh Nabi Isa tak boleh Nabi Isa tak boleh turun eh dia percaya pula Nabi Isa padahal dia, dia ingat mati dah tapi dia tahu dia berbohong dia tahu dia menipu dia pun baca Quran mereka tahu wahyu Allah itu benar dan percubaan bodoh dia meruntuhkan menara tu konon-kononnya kalau menara tu dah roboh menara tu dah patah Nabi Isa tak boleh turun tapi yang jadi kita nak ketawa, yang bagi balik sumbangan dan duit untuk membangunkan menara tu siapa? Orang Kristian. Orang Kristian nak suruh Nabi Isa turun, hak tu bakat, hak tu bom, hak tu bagi duit, hak tu bakat tu bom. Kita duk relax eh? Nah, di sinilah dikatakan riwayat adanya apa? Bawah tu. Bawah kubah tu ada kepala? Ada kepala siapa bawah kubah Tak pernah baca sejarah masjid ni. Ada kepala siapa? Ada kepala siapa bawah tu? Kalau ikut Maulana Sheikh Imran Nazar Hussein dia kata bawah kepala tu ada kepala Nabi. Nabi? Nabi apa? Pak sepupunya Nabi apa? Pak sepupunya Bapa sepupu Nabi Isa, Nabi apa? Bapak sepupu Nabi Isa, Nabi Tok saudara dia Nabi Zakaria kan? Lepas tu anak Nabi Zakaria, Nabi Anak Nabi Zakaria. Sebelum Nabi Isa, Nabi apa? Yahya lah. Nabi Yahya. Nabi Yahya dengan Nabi Isa beza tiga bulan saja umur. Nabi Yahya lahir dulu, 3 bulan kemudian lahir Nabi Isa baik, Nabi Yahya ada riwayat demikian tapi Wallahualam lah, betul-betul ke ada sebab sejarah tempat ni cukup panjang dia start pada zaman tu, zaman 2000 sebelum Masihi zaman Assyrian Empire, zaman orang-orang Aram lagi lepas tu masuk zaman awal Masihi, mari pula geng-geng Rom tu geng-geng Rom mari jarah kawasan ni ni dipanggil Rom Timur hak kita panggil Byzantium Timur Byzantium Timur dia ada Rom Barat Rom Barat pusat dia Watikan Itali Rom Timur pusat dia di Konstant Konstantinopal jadi hak duduk bahagian Raja Herodes Nabi Isa ni Watikan punya ke Byzantium Timur punya hak bahagian Timur wakil dia masa tu di Palestin Raja Herodes jadi dah masuk kumpulan tu ada kuil dulu tu, kuil Temonos. Tapak masjid tu kuil Temonos. Dalam tu ada Tuhan Jupiter, Tuhan orang-orang Yunani. Sebab Rom ni sebelum dia masuk Islam, dia terkait dengan agama Hellenistik. Agama hak percaya banyak deh orang Yunani Greek. Dia percaya banyak deh dewa. Dia dok masih bawa lagi sistem Hellenistik dia kemudian bergabung dengan bergabung dengan Kristian ni patut dipanggil agama pagan Rom kuno. Agama Kristian ni ada cipisan-cipisan Hellenistik tadi. Ah lepas pada tu barulah masuk Kristian pada awal abad ke-4 tu barulah nak buat gereja. Tapak tu nak buat gereja. Asal nak letak nama lain kemudian dia letak nama gereja John the Baptist. John tu siapa? Yahya Islam bahasa Inggeris sebut bahasa Inggeris sebut apa John lah <laughs> Yahya Yahya tu John lah tapi bukan merujuk kepada Injil John tu ha, ah, tu Yahya juga Yahya lain kan Kristen dia percaya empat Injil kan Injil John Injil Mark Injil Luke Injil Matthew tu tu lain tu John lain ha, ah, ni nak John the Baptist Nabi Yahya si pembaptis tapi waktu nak buat gereja tu lah mereka jumpa korek-korek nak buat nak buat teras bagi tiang tu mereka jumpa satu kepala dan mereka dakwa kepala tu milik Nabi Allah Nabi Allah Yahya. Eh tu di Syria, tu di Dimash. Herodes dok mana? Herodes dok di Syria lah dulu. Hak asal jadi nak cerita kata kepala tu kepala Nabi Yahya. Kan zaman Raja Herodes tu, dia ada anak saudara nama Herodia Antipas. Herodia Antipas, walaupun pas tak ada lagi masa tu, ada dah orang Antipas. <laughs> nama je kebetulan. Jadi pak saudara dengan anak saudara ikut hukum Taurat sekalipun boleh tak kahwin? Tak boleh. Tapi bapa saudara berkenan juga dengan anak saudara. Bila benda ni sampai pada pengetahuan Nabi Yahya, dia keluar fatwa tak boleh sama sekali hukum dia haram tak boleh berkahwin seorang bapa saudara dengan anak saudara dengar fatwa ni marah dekat Nabi Yahya lalu bila tiba hari hari birthday dia dia tanya perempuan ni anak saudara dia dia nak kahwin apa permintaan yang kamu nak pasti aku tunaikan dia kata aku nak kepala dan darah Yahya ni version version Taurat dengan Bible punya pi penggal pi penggal kepala Nabi Yahya waktu dia tengah semayang bapak dia ada sebelah Nabi Zakaria ada sebelah waktu tu dalam keadaan rukuk dia pi penggal kepala Nabi Yahya tapi dia tak buat apa-apa dekat Nabi Zakaria ambil kepala Nabi Yahya bawa kepada tu lepas tu cerita berhenti setakat tu jadi itulah kata kepala tu kepala milik Nabi Yahya wallahu alam jadi buatlah gereja tu nak letak nama lain, bila jumpa kepala tu jadi gereja John the Baptist. Masuk tahun 563 Masihi, baru Islam masuk. Eh, 653 baru Islam masuk. Zaman siapa? Perluasan Empire zaman siapa? Abu Bakar ke Umar? Zaman Umar. Masa ni lah lima pahlawan Islam masa tu. Kepung. Semua pintu utama. Zaman tu ada siapa? ada Khalid bin Al-Walid ada Syurahbil bin Hasanah ada Amru bin Al-As ada adik kepada Muawiyah Yazid bin Abi Sufyan ada Abu Ubaidah Al-Jarrah semua masuk tu ke Babu Sharqi, ada masuk ke Orkat Gate ada masuk ke Water Terus Gate ada masuk Bad Small Gate dia ada tujuh pintu akhirnya kalah kalah Kristian naik Islam bila Islam naik mereka nak bina apa? nak bina masjid. Jadi binalah masjid di sebelah gereja yang ada tu. Hampir 70 tahun gereja sebelah masjid sebelah. Hanya selang satu dinding, satu dinding. Contoh kalau masjid kita belakang ni gereja. Sak-sak Allahu Akbar, Allahu Akbar, sak-sak ketong-ketang bunyi loceng. Akhir sekali Khalifah Al-Walid bin Abdul Malik ambil peranan, dia kata kami orang Islam nak semua tanah ni kami nak buat masjid kamu akan diberi satu tempat di kawasan Babu Toma pintu Thomas buatlah nak buat gereja besar mana buat di situ jadi mereka bersetuju mereka buat gereja di Babu Toma dan bagi ini kat orang Islam bila kat orang Islam otomatik benda tu dah ada kat situ benda tu dah ada kat situ jadi sekarang ni kepala tu duduk bawah kubah tu ada setengah orang kata kepala tu milik Cici, eh, cucu Nabi siapa yang terkorban dalam peristiwa Karbala Husin kita boleh juga ambil riwayat tu kata tu kepala Husin bukan kepala Nabi Yahya tapi bila kita pergi ke Mesir tepi Masjid Al-Azhar lintah jalan tu Masjid Sayyidina Husin juga dikatakan di Masjid tu ada kepala Sayyidina Husin lah ni berapa kepala ada Masjid tu pun nama Sayyidina Hussein, Hussein sebab dikatakan riwayat ada kepala Hussein duduk situ. Patut hatu pun kata kepala Hussein. Jadi kita pun tak tahu hak betul ni antara riwayat-riwayat yang sampai pada kita. Tapi kebenaran tu tak jelas pada kita. Apa pun biarlah dia siapa sekalipun tapi yang jadi kepelikkan pada kita sebelum ini hampir setiap pos yang dilantik oleh Watikan akan menziarahi masjid ini dan minta untuk tengok kepala tu. Tak rasa pelik? Pop datang nak tengok Husin ke? Agak-agak nak tengok siapa? Kalau atas dasar dia pop lah. Yang berteraskan agama Kristian sanggup datang masuk dalam masjid ni akan pi bawah kubah nak tengok kepala tu. Agak-agak demi Husin atau demi John the Baptist. Sekarang nampak pada kita seolah-olah waktu mereka berdua hidup dulu, waktu mereka berdua hidup dulu, siapa yang memperkenalkan Nabi Isa kepada Bani Israel? Nabi Yahya lah kan? Inilah pengganti. Kalau aku dah meninggal, kalau aku dah wafat, inilah yang orang akan memimpin kamu Bani Israel, Isa salam. Dia yang memperkenalkan Nabi Isa seolah-olah benda ini akan kembali berulang bila dia turun melalui menara putih tadi. Kalaulah benar dia kepala yang sama, individu yang sama juga seolah-olah memberi pengesahan yang turun ini benar-benar Nabi Isa yang, sebe, yang sebenar. Bukan Nabi Isa celuk, bukan Nabi Isa yang saja-saja nak jadi. Ramai tak sekarang ni? Sebelum Nabi Isa turun, ramai tak nak mengaku jadi Nabi Isa? Oh, ramai. Nak mengaku Imam Mahdi, ramai. Ada seorang tu Nabi Isa pun dia, Jesus Christ pun dia, Raja Kedah pun dia, Langkah Suka pun dia. Semua dia ada. Bubuh di pelik kereta. JPJ lepas ke tak lepas, Wallahualam lah. Tapi semua dia nak mengaku ni. Tak sekurang-kurang Kalau kita nak dakwa, kita nak claim Kita Nabi Isa, contoh ha, Saya lah Nabi Isa Sekurang-kurang orang nak tengok mukjizat dia Antara mukjizat Nabi Isa boleh periduk orang Mati ha, Ustaz nak mengaku Nabi Isa pun cuba periduk lah Malah periduk orang pun Ayam yang baru kena langgak kat kereta tu Cuba periduk balik Boleh menyembuhkan penyakit Buta Boleh menyembuhkan penyakit so sopak boleh create orang panggil apa tanah tu dia buat prototipe burung dia tiup hembus burung tu hidup sekurang-kurang boleh buat kalau kita nak dakwa benda tu kita tak boleh buat tak payah mengaku lah tapi yang jadi dajal-dajal tu dia nak mengaku dia boleh buat ke tak boleh buat ha. Allah bagi izin dia ada ilmu Allah bagi izin dia ada kemahiran ada kepakaran ada teknologi dan dia akan menipu orang bahkan dalam hadis disebut bila mendatangi kubur-kubur kalau aku mampu menghidupkan kembali bapa dan ibu kamu kamu nak mengaku dah aku ni tu tu Tuhan hadis sebut kalau aku boleh perhidup maksudnya dia berani nak perhidup sebenarnya yang masuk dalam tubuh tu siapa setan lah setan yang masuk dalam tubuh tu yang jadi hidup Eh, tak tahu perimesan ke mana ni tak? Bukan nak pelari daripada Freemason Nak suruh faham asas dulu Nak suruh faham asas Kabbalah tu lah yang masih berterusan Sampai hari ini. Asas-asas ni nak bina Buka dalam Bible King and the Chronicles King and the Chronicles tu Ada watak cerita Nabi Sulaiman Ada watak Raja Hiram Raja Tyre yang supply, barang-barang untuk buat haikal Sulaiman dulu, terutama kayu kayan lepas tu Adoniram Adoniram ni juga watak penting yang berhubung kait dengan haikal Sulaiman dan pengasas Freemason bukan pengasas abad ke-18, asas-asas ritual Aduk buat zaman kuil Sulaiman tu ada keterlibatan dengan nama Adoniram ni bukan Haldiram, tahu Haldiram tu siapa? Haldiram tu watak Johnny Lever dalam filem Kabi Kushi Kabi Gam. Tu Haldiram kan? Johnny Lever kenal tak? Watak pelawak tu. Okey. Baik, tiga watak ni adalah yang menjadi asas kepada latar belakang pada zaman pemerintahan Nabi Sulaiman berpandukan watak-watak dan karakter King and Chronicles tadi. Baik, kembali kalau kita tengok Permulaannya nak jadi asas ni ialah bermula pada Knight Templar. Tahu Knight Templar? Order Knight Templar Perang Salib Perang Salib Bermula perang salib tu siapa pengasas perang salib king King dia raja dia pengasas dia ialah seorang pedri yang dipanggil Pope Urban atau Pope Urbanus 2 Dialah mencadangkan perang salib ni jadi perang salib ni sebenarnya tak ada dah cintakan kedamaian tapi dia lebih kepada materialisme sebab zaman tu ialah zaman Eropah zaman Dark Age. Apa Dark Age? Zaman kegelap, zaman kegelapan. Tapi dia dok tengok kekayaan, kemewahan, kemakmuran belah mana? Belah timur kan. Di belah timur. Jadi mereka datang nak jajah, nak rebut balik hasil mahsul tadi dan yang penting nak dapatkan bumi bumi Palestin yang di dalamnya ada Jerusalem iaitu Haikal Sulaiman. Tu. Jadi dia mengetuai satu konsili ataupun panggil persidangan Clermont. Ha, jadi bermulalah tahun tu tahun 1095. 1095 Masihi. Jadi atas bantuan daripada raja-raja, pangeran-pangeran, bangsawan-bangsawan, tentera-tentera dan rakyat jelata, akhirnya jumlah yang besar dapat dikumpulkan untuk jadi tentera untuk mengemudi the crusaders ni. Apa ni tentera-tentera salib tadi. Jadi sepanjang perjalanan ni nak sampai 1095 sampai 1099 baru sampai Jerusalem 4 tahun tengah jalan ni mereka banyak bantai orang-orang Islam mereka bunuh juga sebahagian besar orang-orang Yahudi bahkan mereka sanggup belah perut-perut mereka sebab mereka nak emas permata mereka bimbang orang-orang yang belum mereka sampai tempat dia ni menyembunyikan emas dan permata tu secara telan takut orang rampas jadi dia telan, mereka sanggup belah perut-perut nak tengok, nak cek ada emas ke tak, ada, ada batu ke tak, ada, ada permata ke tak tapi bila belah, confirm tak ada kan confirm tak ada, permata tak ada, emas tak ada, batu tu ada lah kot baik, kita kembali bila ini berlaku, 1099 baru sampai Jerusalem kepung pula 5 minggu 5 minggu kepung Akhirnya minggu yang kelima mereka berjaya pecah masuk dan inilah berlaku peristiwa paling sedih paling menyayat hati dalam sejarah bahkan ini pernah diutarakan oleh salah seorang anggota perang salib iaitu Raymond of Aguelas apa dia kata hal ini benar-benar sungguh menakjubkan dan hari ini aku dapat melihat kepala-kepala kepala orang Islam dicantas satu persatu dan ada di antara mereka yang dipanah bertubi-tubi sehingga berselerakan jatuh orang-orang muslim dari menara-menara yang tinggi bahkan ada di antara mereka yang dikumpulkan dan dibakar hidup-hidup dan waktu itu tumpukan gondolan kepala-kepala kepala manusia tangan-tangan manusia kaki-kaki manusia sehingga menyukarkan kami untuk mencari jalan yang sebenar Maksudnya sebelum ni nampak jalan Hak ni bukan jalan Tapi bila terlampau banyak mayat tu Nak tahu mana jalan kita hak sebenar ni Faham ke tak tu? Macam tu di luar tu jalan Hak ni biasa Jadi terlampau banyak mayat Sampai nak cari jalan tak jumpa Bahkan dikatakan tempat yang kuih Sulaiman Hakai Sulaiman tu darah sampai ke buku lali Bahkan ada di bawah paras lutut Dua hari saja mereka jarah, dua hari saja mereka rata hampir puluh ribu muslim mati terkorban. Juga sekali dengan manusia-manusia bangsa Turki dan Saraken. Ini yang pernah berlaku dalam sejarah. Mereka rampah Jerusalem dan mereka melakukan kezaliman dan penganayaan ini. Sampailah 20 tahun kemudian, hampir-hampir 20 tahun, pada tahun 1118, 1118 ni barulah dua ksatria daripada Perancis Hugh de Payens dengan Godfrey de Saint Omer menubuhkan Knight Templar secara betul-betul dianggotai oleh sembilan yang lain. Nah, mereka ni asalnya Knight Templar ni ialah tentera-tentera miskin yang percayakan Jesus Christ dan kuil Sulaiman tapi akhirnya sebab material tadi mereka jadi kaya. Mereka buat apa? Mereka kau untung melalui peziarah-peziarah Kristian -peziarah yang datang daripada Eropah yang nak melawat bumi Falas, Palestin terutama nak pergi dekat Kuil ataupun Haikal Sulaiman tadi. Jadi bila tanah ni mereka dah jarah, orang-orang Eropah boleh datang sesuka hati. Jadi penziarah-penziarah Kristian -penziarah terutama yang datang nak ziarah tempat ni, mereka buat satu sistem yang dipanggil credit and check hampir-hampir nak menyamai sistem perbankan sekarang dia start di sini dah kemudian mereka menjalankan urus niaga yang dikatakan pada awal abad-abad tu dikatakan kapitalis dah bermula dengan perniagaan berbasiskan bunga ataupun ri, riba mereka jadi kaya serta merta sebab yang dulu mereka bawa topeng iman Kristian, bawa simbol-simbol Kristian -simbol berupa-rupa salib dan krusid tetapi dalam hati mereka nak dapatkan keduniaan, kemewahan jadi akhirnya secara ringkas 1187 seorang pahlawan Islam datang ke sini bertempur dalam perang hitin. siapa? Salahuddin Al-Ayubi kubur dia ada kat mana? kubur dia tu sebelah masjid tadi lah sebelah masjid dimas masjid menara putih tu ada kubur Salahuddin juga pahlawan Islam 1187 perang menang kita bila menang kita mereka balik semula mereka balik mereka pi kawasan Eropah hak ni pula jadi pening raja-raja Eropah nak menangani politik mereka mereka pula dah serang-serang gereja mereka dah serang pedri-pedri mereka dah serang kependetaan sebab mereka duduk di Jerusalem mereka jumpa satu benda hak bawah kuih Sulaiman hak zaman Nabi Sulaiman tu buku-buku si sihir. Inilah digambarkan harta dalam filem National National Treasure lakonan Nicholas Cage tu kan. Mereka dah bawa balik kitab-kitab sihir ni. Hak teras dia aliran kabalah tadilah. Bentuk-bentuk ritual, okel dan penyembahan bagaimana nak berhubung dengan iblis, syaitan dan dajjal. Jadi akhirnya kerenah-kerenah mereka ni dapat dihidu oleh raja-raja di Eropah Akhirnya atas campur tangan orang-orang terpenting 1307 Raja Perancis Philip de Bell mengumumkan penangkapan anggota-anggota Knight Templar ni. Gabung pula dengan Post Clement. Padri masuk serta, gereja masuk serta menyokong Raja Perancis tadi maka ditangkaplah. Tangkap, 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 tangkap ramai lebih kurang selang tujuh tahun kemudian 1314 Grandmaster dia iaitu Jax de Molay Jax de Molay ni dihukum lalu dia mati kemudian geng-geng hak -geng lain ditangkap tu dibicarakan tapi proses pembicaraan ni kalau kita buka sebuah buku tulisan Nesta Ash Webster tu Secret Society and Subversives. Secret Society and Submersi apa Conver Conversion ke saya lupa dalam tu banyak penyataan-penyataan yang tak masuk akal Sewaktu berlaku pendakwaan terhadap anggota-anggota yang masih belum dihukum tadi Tapi walaupun demikian hakikatnya ada mereka yang berjaya loh, lolos dan lari Mereka berjaya lolos di bumi Eropah Lari di bumi Eropah agak-agak nak pergi tempat mana paling selamat jadi sebelum berlaku 13-14 pada hukuman Jacques di Mole tadi 13-12 mereka cari satu-satunya negara di bumi Eropah Yang tidak percaya kepada gereja katolik pada abad tu Siapa? Negara mana? Satu-satunya negara yang tidak percaya kepada gereja katolik ialah Skotlandia Scotland Mereka pergi ke Scotland Minta perlindungan Siapa Raja Scotland masa tu? Robert de Bruce Robot di Bruce lah lindungi mereka. Akhirnya mereka bergabung dengan siapa? Ha, di sinilah start mereka nak bergabung dengan geng-geng hak -geng datang daripada banjaran Kaukasian Banjaran Eurasia tu. Hak keluar daripada tembok-tembok Zulkarnain. Hak keluar daripada tembok-tembok Zulkarnain dah keluar, mereka naik ke arah utara. Kemudian mereka jadi orang-orang Viking kawasan negara-negara Skandinavia pernah dengar orang Viking pelaut-pelaut yang hebat lalu lama kelamaan mereka tukar sejarah di sini asal mereka bangsa lain asal mereka Normandi dengan Celtic tapi kemudian mereka tukar sejarah mereka katakan mereka sebagai berbangsa Anglo-Saxon jadi bila mereka jadi Anglo-Saxon mereka tinggal di tanah besar ni Ha, mereka jadilah tukang-tukang batu, tukang-tukang pembina. Bergabung pula dengan geng hak lari tadi, lalu terbentuklah Lodge Freemason yang pertama di dunia Scottish Rite. Ha, inilah secara rasmi barulah dikatakan Freemason benar-benar wujud. Tapi benda hak bawa tu hak zaman Namrus lagi isi kabalah dia. Sebab tu siapa yang jadi ahli Freemason, kalau setakat naik pangkat, dia boleh ditabalkan di mana-mana lost seluruh dunia. Tapi bila dia dah masuk 33 degree, 33 tahap degree, dia perlu ditabalkan di Scott di Scotland untuk dapat PhD dia tu. PhD Freemason. Dan dia ada upacara salam di belakang dia tu mesti ada gambar seorang budak. Gambar seorang budak pakai pakai skirt pendek tu. Skirt orang Scotland tu. Perlu apa gambaran budak di belakang? Perlu apa gambaran budak di belakang? Sebab tahap third degree ni perlu melakukan pemujaan. Dan hak dia puja tu hauskan apa? Hauskan darah-darah dalam watak tadi, hak duduk belakang. Watak kanak-kanak, watak budak-budak. Kenapa dulu kehilangan bayi, kehilangan kanak-kanak selalu dikaitkan dengan Watikan dan yang terlebih sedis selalu dikaitkan dengan Istana Buckingham. Pernah tengok tak um, album Yus Yunas Yusnasia, album kumpulan Megadeth Heavy Metal. Gambar depan tu seorang makcik tua duduk tengah padan, duduk jemuk sepatut jemuk kain, jemuk baju tapi dia duduk jemuk apa? dia duduk jemuk baby-baby dalam keadaan terbalik contoh kepala baby duduk ke bawah dia duduk ketik dekat pampas budak sepanjang tu kalau kita patut pakaian dan baju tapi dia duduk ketik baby-baby-baby nampak ada apa yang Megadeth cuba tunjuk faham ke tak ni? pening sikit pun tak apalah cuba faham, cuba hadam dia bermula di sini nah, ha, jadi start lah dia duduk di situ, Scottish Rite right? zaman Scottish Rite right tu kita perlu faham tu zaman dia nak zaman penyatuan England tu zaman kalau kita tengok filem filem Braveheart, tahu tak filem Braveheart filem Braveheart, William Wallace Mel Gibson tu I am William Wallace. Ah ha, tu, zaman tu, zaman nak bersatunya Ireland, Scotland dan England. Akhirnya bila dah bersatu di bawah seorang raja iaitu King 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 Arthur. Pernah dengar tak dalam sejarah? King Arthur. King Arthur ni dia ada satu pedang, pedang dia nama apa? Excalibur kan? Ah ha, ni Round Table pertama ni, sistem meja bulat. Sepah tu baru 2 3 hari ni meja bulat. Pernah tengok tak meja bulat sepah tu? Round table zaman King zaman King Arthur, zaman dia duk pegang pedang Excalibur lagi. Round table ni. Tapi penasihat dia tu paling penting. Tunjang paling penting penasihat King Arthur ialah seorang tua yang misteri iaitu Mer Merlin. Siapa Merlin tu? Ha. Merlin itulah perlukan pengkajian. Seorang yang dikatakan berumur panjang tak pernah mati-mati lagi. Dia hilang lagu tu je, dia masuk dalam hutan, dia hibernation sekejap dia keluar. Dia ada keperluan dia masuk dalam hutan, dia hibernation sekejap dia keluar. Ada setengah ulama temporary berpendapat Merlin tu dah memang dah memang dajal. Untuk zaman tulah jadi peninggalan Merlin hak kita boleh tengok hari ini di pergunungan kawasan tanah tinggi Salisbury tu. Hak ada batu yang disusun tu. Dia panggil Stone Stonehenge. Ah ha, tu tinggalan Merlin tu. Dia tu sebenar kalau kita tengok kalau dia sudut saintifik ada kata nak ukur ukuran matahari. Tapi yang lebih jauh apa sumber yang ada bawah Stonehenge tu? seorang pengkaji perempuan dari Amerika dah dapat detect ada benda di bawah kawasan batu di bawah Stonehenge tu. Kalau dia betul memang dia ada terkaitan dengan satu hadis Nabi. Bila Yakjuk Majuk keluar dia akan mencari sumber sumber A dia akan mendatangi sumber sumber air. Okey tempat mana kita tak faham ok tak apalah Okey, sekarang nampak dah kalau kira-kira kira, abad ke-12 tu naik templar lah sebagai pemula tapi hak di gazette kita kira abad ke-18 lah lepas tu lah lodge-lodge ni berkembang ada di Amerika ada tu situ ada sini di Pulau Pinang tak ada kan lodge premisen ada tak? ada Pulau Pinang pun ada lodge premisen biasa lodge premisen tu lantai dia Lantai dia macam papan dam tu. Hitam putih, hitam putih, hitam putih, hitam putih. Hitam putih tu apa? Collaborate. Kolaborasi. Relate antara alam putih dan alam hi, hitam. Maksudnya nak jadi kumpulan ni, kita kena bersosialisasi dengan manusia, otomatik juga dengan alam hitam, mesti ada hubungan dengan se setan dan iblis. Ingat. Hak biasa-biasa mungkin rasa eh tak ada apalah, hak akhlak kelas biasa, ahli biasa. Tapi hak peringkat tinggi anda perlu lakukan ritual-ritual. Dan hari ini Freemason dah berkembang. Bergabung pula dengan Illuminati. Illuminati ni tang mana? Biasa keluarga diraja kan? Keluarga diraja banyak mengangkutai Illuminati. Hak 13 keluarga itulah, keluarga Astor, keluarga Bandi, keluarga Colin, keluarga Freeman, keluarga Kennedy, keluarga Onassis, keluarga Renault, keluarga Disney, keluarga Rockefeller, keluarga Rothschild, keluarga Wendun, keluarga Russell. Gabung pula dengan Merovingian. Keluarga-keluarga diraja. Lah ni yang jadi teras paksi dan ketua kepada Merovingian dan 13 keluarga imuniti siapa? siapa yang jadi ketua Merovingian dan 13 keluarga Illuminati siapa? Ratu Ratu Elizabeth lepas tu bergabung pula dengan hak lain ada CFR ada Teritorial Commission ada School and Bond macam-macam nama lagi lah ada apa nak letak yang kecil-kecil tu hak division division dia tapi hak teras ada pada freemason ada pada illumination yang pasti kita nak suruh faham benda ni lama dah agenda ni nak dibawa oleh siapa oleh namros lagi dulu dia dah nak buat OWG one world government dan hari ini dia buat dalam bentuk baru NWO new world order Sebab apa mereka nak ratah sangat Baghdad? Pasal apa nak serang sangat Iraq? Mungkin ada kepentingan Saddam Hussein Mungkin kata bab peluru berpandu Mungkin kata bab peluru tu Mungkin kata bab minyak Mungkin kata bab tu Tapi ingat, ini bumi siapa? Ini bumi nenek moyang dia dulu Tamadun Babylon ada di sini Dan hari ini mereka menggunakan sistem-sistem nak menghancurkan Setiap agama menghilangkan hubungan antara manusia dengan Tuhan dia Sedar ke tak sedar? Faham ke tak faham? Perasan ke tak perasan? Hari-hari kita sedang dikikis sekarang Bagaimana bentuk dia? 8F Tahu dah kan 8F? Tak ada cerita tak? Nombor satu faith Tahu faith F-A-I-T-H Dari sudut angkidah Ringkas-ringkas Lepas faith Dia akan dari sudut Financing Hak bank Hak riba Hak apa tu Dari sudut keuangan Yang ketiga Agak-agak sudut apa Lepas pada kepercayaan Lepas pada bank Biasa orang perempuan pakai lawa-lawa pakai baju fashion fashion dia akan buat keluar macam-macam kita pun pakailah juga macam-macam tak kira fashion apa yang keempat food makanan dia akan masuk melalui makanan hak syubahah pun ada hak tak halal pun ada hak haram pun ada jadi kita duk makan kita duk sumbak dalam perut kita kadang-kadang kita tak perasan tu tak halal itu haram hak ni syubahah hak ni tak ketahuan antara lain ialah filem filem macam-macam depa -macam, serat depa punya benda-benda di bawah pengaruh minda bawah sedar kemudian ada fiction fiction ni dia nak bawa cerita alien UFO dulu dia ada E.T. tahun 85 eh E.T. 85 ke 70an saya lupa E.T. kan awal kepala, ke kecil tu kan dia cucuk tangan tu Ha, nak start dah, maksudnya ada makhluk angkasa, ada alien yang boleh berhubung dengan manusia. Dan ada kabar alien ni nak serang dunia. UFO mari tu alien dah lah. Kita pun kesiang kat alien dah. Waktu Nabi Adam ada dulu, Nabi Ibrahim ada, dia tak berasa nak turun pula ke bumi. Waktu Nabi-Nabi tak ada ni baru dia nak turun. Dekat kiamat pula tu baru nak turun. Kurang-kurang zaman Nabi lah, kenai Nabi-Nabi ke, kenai Rasul-Rasul. Ni Nabi Muhammad dah mati lama dah, dekat nak kiamat, baru alien rasa nak turun. Sebelum ni alien tak mau turun. Hakikatnya UFO tu siapa? UFO tu orang ke manusia? <tuh -tuh> sama juga orang ke manusia. UFO tu teknologi manusia, tu teknologi Jerman selepas Perang Dunia Kedua. Manusia tu manusialah, campuran dengan makhluk-makhluk halus itulah jin ke iblis ke setan ke dia boleh buat setakat nak merupa tu iblis boleh buat ha, ha merupa sat jadi muka lagu ni prak prak tangkap gambar hantu kita tengok macam-macam tak sebab tu kita boleh boh nama hantu langsui muka lagu mana bang kita panggil langsui hak ni pontianak hak ni hantu pisang hak ni hantu hantu galah ni hantu bungkus hantu hantu tu ni hantu ni hantu ni macam-macam bendanya hantu tu ada ke tak ada hantu tu tak ada yang ada jin jadi bila panggil hantu nama pula macam-macam sebab rupa-rupa tadi alas setakat nak buat rupa macam muka alien tu dia boleh sangat lah jadi kita ditipu keluarlah filem-filem berbentuk mystery x file orang tu kena culik orang ni kena culik kita pun tengok lah Hakikatnya lama dah jin iblis ni. Dia masuk dari sudut fiction. Lepas tu dia masuk dari sudut kadang-kadang freedom, kebebasan. dia mari lakuk celah perempuan pula. Kebebasan, nak hak wanita. Wanita mesti sama dengan lelaki. Hak kami mesti disamaratakan. Lepas tu keluar pula LGBT. Tahu LGBT? L tu apa? Lesbian. G? Gay B Bisexual T Trans Transgender Dia ada satu lagi kena tambah Tak jenis rogo binatang Dia ada satu lagi istilah Suka dengan binatang ha, Semua ni empat-empat LGBT tu sekarang kurang orang lagi Laki ke perempuan ha, ni, ni tengok lembu rasa nak buat dengan lembu Tengok ayam rasa nak buat dengan ayam ha, Kalau boleh tambah lim, uruk yang kelima tu Berlaku ke tak berlaku? berlaku dah lama dah mungkin tempat kita tu tak tahu dah, nak kata tak takut ada kes terpencil tapi kalau di Eropah di kawasan-kawasan yang sudah biasa dengan perzinaan ni memang dah banyak dah dengan binatang ni macam-macam tak ada kerja tak hak perempuan duduk sorang-sorang ambil belut ke ambil apa bubuh tak ada kerja kadang-kadang kalau tak binatang ambil apa ambil sayur-sayuran pun jadi tak buah timun pun jadi, buah terung pun jadi tomato pun jadi, macam-macam tak ada kerja jadi hak ni lah kita harapkan hak ni lah kita nak kita memang tak mau hak ni tapi hak ni dah berlaku hak ni dah berlaku kan ha, baru pukul 10 dah boleh berhenti dulu tak boleh berhenti dulu tak kita sambung lain kali pula kalau sungai Rao panggil lagi lah kalau panggil lagi kita mai walaupun ni first time mari jauh ni saya mari daripada jauh bukan mudah relau tu ya <laughs> sebelah tu ya relau tu dan insyaallah ni sebab dah pukul 10 mungkin dah kita nak semayang isyak dah apa Setakat malam ni saya nak bagi yang base, saya nak bagi yang asas, saya nak bagi yang dasar. Nak suruh nampak dulu. Benda ni sumber dia, punca dia datang daripada mana sampai tertubuhnya pertubuhan ni. Dan kalau ada masa kita akan terang lagi kalau ada kesempatan hak Freemason primos, zaman moden ni. Bagaimana bentuk tata cara pergerakan agenda dan susunan. Susunan ni sebenarnya dah ada dalam book and chronicle. Nama-nama tadi tu mereka dah menggerakkan cara susunan piramid depa. Atas tu siapa, yang kedua siapa, yang ketiga ke siapa, yang bawah sekali golongan slave. Slave tu siapa? Hamba lah. Biasa hamba tu siapa? Tak mau mengaku pun kena terima hakikat hamba tu ialah kita lah. Kita ada tengah kena ugut, kita ada tengah kena perah, kita ada tengah kena zalim, kita ada tengah anaya ni. Hadut bawah sekali. Hadut terima kemewahan, hadut terima untung, hadut terima duit hari-hari, golongan atas tu, no. golongan elit. Golongan tu lah duk perah kita, duk zalim kita, duk anaya kita. Jadi mereka ada agenda, mereka ada susunan yang terancang. Jadi ada yang dizahirkan, ada yang tersembunyi. Kita nak suruh kenai Freemason tu bukan apa. Sebab kumpulan ni lah yang digelar kumpulan elit sekarang aduk tengah pegang dunia ni masih lagi keturunan yang sama. Keturunan siapa? Keturunan siapa? Keturunan siapa depa ni? Tak berani nak jawab. Rothschild, susu galur dia, nasab dia, salah silah dia sampai pada siapa? Namrus. Hak baki lagi? Fir Fir'aun golongan yang sama, kumpulan yang sama yang masih memerintah dunia dulu sampai sekarang Fir'aun dah mati tapi ke tak pernah mati lagi Namrus dah mati, ke Namruzan pun tak pernah mati lagi ke dan ke Namruzan masih lagi memerintah dunia sampai hari ini jadi saya boleh sudah kan? ha? saya sudahi dengan lafaz yang mulia و بالله التوفيق والهداية والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أُنزِّ بالله من الشيطان الرجيم. اسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنك تعلم أن هذه القلوب قد اشتمأت على محبتك، والتقطت على طاعتك، وتوحدت على دعوتك، وتعهدت على نصرة الشريعتك. فوسيق اللهم رابطتها وأدي مدها ودها سبلها. واملأها بنورك الذي لا يخبو واشرح صدورها بفيض الإيمان بك وجميل التوكل عليك وأحييها بمعرفتك وأمدها على الشهادة في سبيلك إنك نعم المولى ونعم النصير وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الله أكبر